1001 pintu ini. Siwa Putraja cakap bagi. Sedangkan kami tak perlu itu. Ada lain yang kita perlu. Sebab itu, kita yang lebih tahu apa yang berlaku di sana. Dan keadaannya berlainan. Karena berpanjang lebar menolak. Sedangkan, kalau saya baca ini Tan Sri, kami, saya ingat semua rakyat Malaysia pun bangga bila membaca berita ini pada 18 Januari 2024 yang tahun ini. Kota Kinabalu. Saya baca ini berita ini. Sedap saya baca. Saya dengar. An arbitration and mediation center in Borneo is now Malaysia's most advanced center for faster and more efficient dispute resolution. The Borneo International Center for Arbitration and Mediation, BICAM, is now equipped with its brand new hearing room with cutting-edge technology that makes it the most advanced in Malaysia. The state-of-the-art facility developed in partnership with transcription company Scribe Synergy Sdn. Bhd. Scribe includes real-time voice-to-text, seamless video conferencing, multi-angle camera coverage, high-quality recording, and interactive document help. Saya boleh baca-baca lagi. Tapi saya sangat berbangga sebagai rakyat Malaysia. Tetapi kalau kita dengar penjelasan, jawaban daripada yang berhormat pengarah sebentar tadi, memang menidakkan. Dia tidak mau. Mesti berpusat di Kuala Lumpur. Mesti berpusat di Putrajaya. Dia tidak mau ini decentralization. Sedangkan the hallmark of Madani, decentralization lah. Decentralization. Kenapa kita menolak? Jadi saya mohon, saya boleh cerita panjang lagi. Saya boleh sambung balik YB Kinabalu Tangan. Sebab-sebabnya. Kenapa kita perlu? Tapi saya tak perlu, Tan Sri. Yang penting prinsipnya. Prinsipnya ialah decentralization. Kita mau penyertaan daripada sana. Kita mau percepatkan case. Saya sendiri, Tan Sri, sudah terkena. Sebagai pengurusi SSB, saya terkena. Ada pelabur ini meminta supaya arbitration center yang dia buat dan undang digunakan, London. Saya cakap, kenapa dia boleh ke Kota Kinabalu? Kenapa masih saya pergi London? Kita gunakan undang-undang di sini. Saya terkena. Hari ini saya bangga dari Kota Kinabalu. Tapi kalau tidak diiktiraf, tidak dimasukkan juga di sini. Alamak. Macam mana itu, Tan Sri? Ya, Kota Belud. Saya mohon mencela. Ya, hari makin malam. Ya. Kalau boleh cepat sikit. 30 saat. Ya. Saya hanya mohonlah sekali lagi. Saya faham penerangan yang berhormat Menteri tadi. Tapi saya pohon sekali lagi lah kepada Kerajaan Pusat. Seperti mana yang Tuaran sudah cakap, Kinabalu Tangan sudah sebut tadi. Saya pohonlah supaya Kerajaan Persekutuan sekali lagi kalau boleh dapat mempertimbangkan. Meletakkan BICAM ini sebagai pihak berkuasa pelantikan untuk timbang taraf. Juga diberikan kuasa untuk sebagai pihak berkuasa untuk pelantikan timbang taraf. Saya mohon Kerajaan Pusat untuk mempertimbang. Terima kasih. Ya. Terima kasih Tuaran Kota Belud. Terima kasih. Terima kasih Tuaran. Ya ya. Terima kasih dan saya pikir prinsip itu Tan Sri itulah yang kita minta. Baik. Dan saya memang menyokong tapi kita minta yang itulah. Ya. Kita minta masukan di sana. Sebab ini dia punya yang pindah ini simple saja. Very very short, pendek saja. Tapi apa salah sangat? Masukkan di situ saja. Dan yang mereka yang telah menubuhkan, disebutkan tadi ini adalah syarikat yang limited by guarantee, things like that. Tapi dalam lembaganya, semua pun pengamal undang-undang. Right. Yang disabani MPKM ini. Jadi itu saja, Tan Sri. Saya mohon supaya dipertimbangkanlah. Pertimbangkanlah supaya dimasukkan dalam apa ini dalam pindaan ini kalau boleh masuk teruslah section 40 masukkan di sana BKM itu. Baik, terima kasih. Terima kasih. Saya jemput Tumpat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tan Sri. Saya merujuk kepada cadangan pada hari ini, saya memohon kepada pihak kerajaan agar memasukkan ADR ataupun penyelesaian pertikaian resolusi yang telah pun kita jadikan sebagai RUU pada hari ini sebagai sebahagian daripada silibus kepada pelajar-pelajar yang sedang chambering. Sebab sekarang ini kita nampak banyak penyelesaian kes dapat dibuat melalui adjudikasi dan juga arbitration. Itu yang pertama. Yang kedua, saya mohon untuk mendapatkan definisi daripada akta ini berkenaan dengan apakah maksud Presiden, apakah ada perluasan kuasa daripada
pengarah sebelum ini. Dari segi definisi, kerana kita lihat dalam Akta Ibu pun tidak ada definisi tentang bidang kuasa pengarah dan juga tentang kerja pengarah itu sendiri dalam Akta Ibu. Jadi kerana kita tahu bahawa daripada tahun 2012 sehingga 2024 terdapat peningkatan kes yang difailkan melalui saluran perundangan ini. Saya juga ingin bertanya kepada kerajaan, kenapakah SIPA ini hanya terhad kepada industri pembinaan? Adakah ia boleh dibuka kepada industri-industri lain? Kerana kita lihat keberkesanannya dengan masa yang sangat singkat. Ya, dalam akta disebut bahawa akan perlu disiapkan dalam tempoh 108 hari. Bagaimanapun saya telah merujuk kepada pihak yang telah pun lazim dalam hal ini. Mereka mengatakan bahawa kebanyakan pertikaian ini dapat diselesaikan dalam tempoh 60 hari sahaja. Saya juga ingin bertanya pihak kerajaan, berapakah pendapatan negara daripada yang akan dikutip daripada pindaan RUU ini dan apakah penjimatan yang diperolehi? Ada juga yang ingin bertanya kepada pihak kerajaan berkenaan dengan pertikaian yang dimaksudkan dalam SIPA ini hanya merujuk kepada pertikaian komersial untuk bangunan lebih daripada 4 tingkat. Adakah kerajaan akan buka supaya pertikaian perumahan residensial yang hari ini juga jumlahnya telah mencecah tinggi dapat dibuka dalam adjudikasi ini? Kerana kita percaya bahawa kontraktor yang ada di Malaysia ini sangat ramai. Kita ada lebih kurang kalau yang berdaftar tahun 2022, 132,833, di mana 40,517 merupakan grade G1. Jadi kita memerlukan banyak ruang-ruang untuk mereka ini menyelesaikan dengan kes dengan cepat. Dan saya juga ingin tanya kerajaan berkenaan berapakah jumlah terkini adjudikator berdaftar di Malaysia, berapakah di Sabah dan Sarawak, berapakah jumlah adjudikator wanita, kerana kita percaya bahawa SIPA ini perlu mempunyai adjudikator mengikut negeri. Saya setuju dengan pandangan daripada rakan saya daripada Sabah dan tadi yang menyebut tentang perlunya di Sabah mempunyai satu tempat sendiri, kerana ini kita percaya ini dapat diselesaikan dan memudahkan lagi urusan yang melibatkan rakyat kita. Dan kita percaya juga bahawa SIPA ataupun educator ini boleh memberikan profession baru yang boleh dikembangkan kepada rakyat kita untuk penyelesaian proceeding. Saya juga ingin bertanya, adakah pihak kerajaan bersetuju untuk menubuhkan pusat-pusat tersendiri untuk educator di peringkat negeri kerana bilangan kes sekian bertambah? Difahamkan bahawa terdapat 5,800 kes yang telah selesai daripada adjudikator. Jadi kalau kita ikut kepada purata, seolah-olahnya ada 40 kes selesai setiap bulan. Berapa banyakkah promosi yang dibuat kepada rakyat untuk penggunaan adjudikator ini? Dan juga saya bersetuju untuk meminta agar pihak kerajaan meninggikan dan ataupun menaikkan sedikit fee adjudikator sesuai dengan keadaan semasa, kerana pindaan ini penting kerana telah pun tak dipindah selama 12 tahun. Saya juga ingin bertanya, apakah masa depan dan hala tuju pekerja pembinaan yang bekerja di bawah kontraktor dalam industri pembinaan ini? Kita tahu tentang usaha yang dibuat oleh CIDB, Perkeso, tapi ramai lagi pekerja yang tidak berdaftar dan tidak jamin kebajikan mereka kerana mereka ini merupakan orang yang bekerja secara sementara dengan mana-mana kontraktor. Jadi cadangan saya agar pihak adjudikator ini membuka suatu ruang dengan HRDF dan juga SKM agar boleh memberi tauliah kepada mana-mana pekerja industri binaan untuk akhirnya mereka ini setelah 7 tahun ataupun 10 tahun dengan geran daripada pihak kerajaan dan training daripada pihak AIEC ini untuk mereka ini boleh menjadi adjudikator. Kerana dalam adjudikator ini kita perlukan profesional, perlukan experience. Jadi kalau kita boleh bina satu silibus, kita percaya bahawa mereka akan mampu menjadi adjudikator yang terbaik kerana mereka merupakan orang yang mahir dalam bidang mereka. Dan kita juga ingin bertahu kepada apakah saksi atau yang mengalami oral proceeding dalam adjudikator ini akan dibayar ataupun diberi pengecualian cuti berjuga dengan expert evidence. Kerana kita difahamkan dalam kes adjudikator ini kebanyakan kes selesai dengan exchange document. Tetapi ada juga kes yang sampai kepada oral proceeding. Jadi dalam hal ini adakah mereka juga akan disapina sebagaimana kes di mahkamah biasa? Dan saya juga ingin tahu apakah libat urus yang telah dibuat oleh pihak kerajaan untuk membina RUU ini, CIDB dan juga persatuan kontraktor serta pihak profesional yang tadi rujuk bagi memastikan kesan pindaan RUU ini boleh memberi kesan positif kepada pekerja dan juga industri pembinaan, kerana kita percaya hari ini pindaan ini adalah pindaan konsekuensial sedikit, tapi pindaan besar substantif akan dibuat tak lama lagi. Jadi kita mohon supaya dalam pindaan yang akan dibuat untuk pihak kerajaan meletakkan roadmap dalam industri educator ini kepada pekerja-pekerja binaan yang juga akan memasukkan falsafah-falsafah yang penting yang boleh dijadikan
dijadikan sebagai suatu cara untuk kita memastikan bahawa industri pembinaan yang banyak ini boleh selesai dengan cara yang terbaik dan tak perlu menggunakan proses mahkamah. Saya juga ingin tahu apakah rasionalnya bila kita menukar nama daripada PTTSKL, Pusat Timbatan Kuala Lumpur, kepada Pusat Timbatan Antarabangsa, kerana SIPAK ini adalah bersifat tempatan, bukan sebagaimana arbitration yang bersifat antarabangsa. Jadi apakah punca kuasa sekiranya presiden ini dikaitkan terus dengan Pusat Timbangtara Antarabangsa? Kerana kita percaya bahawa perundingan ini telah pun dibuat akibat daripada perundingan penubuhan Pusat Perundingan Undang-Undang Asia Afrika yang telah pun ditandatangani. Jadi berapakah klien antarabangsa yang telah pun terlibat dan apakah punca kuasa yang digunapakai? Jadi saya juga ingin bertanya pihak kerajaan, adakah dengan adanya hari ini disebut tadi seorang mantan hakim akan menjadi presiden di arbitrator, adakah juga mantan presiden ini yang juga akan jadi presiden bagi pusat adjudikasi ini, adakah orang yang sama? Dan kalau dia merupakan orang yang sama, apakah kriteria-kriteria yang akan ditambah dari segi bidang kuasa yang melibatkan presiden ini? Terima kasih. Baik, saya jemput Stampin. Terima kasih Tan Sri dan Ketua. Secara prinsipnya saya sokong dengan itu, sokong apa yang dibentangkan dalam merang undang-undang pembayaran dan adjudikasi industri pembinaan 2012. Saya ingin sebutkan apa yang telah disebutkan oleh Tuaran dan juga Kota Belud, kerana mereka merupakan wakil daripada Sabah dan saya hanya seorang daripada Sarawak yang sebutkan perkara ini, iaitu tadi pada masa penggulungan daripada Yang Berhormat Menteri, saya teliti apa yang disebut tentang itu BKM, tentang dimasuk bahawa BKM dimasukkan dalam Arbitration Act sebagai satu pihak berkuasa untuk melantik adjudicator. Apa yang disebutkan ya sounds logical, tetapi saya rasa falsafah yang pentadbiran di belakang semua itu adalah terkeluar sedikit, kerana ia masih masih pada zaman dahulu bahawa itu ia mesti decentralize di Kuala Lumpur. Apa yang disebutkan tadi adalah cawangan-cawangan boleh dibuka di Sarawak, di Sabah. Apa yang kita nak sebut sekarang adalah bahawa dengan trend decentralization yang diamalkan oleh kerajaan Madani, saya rasa kita perlu mengeraraskan semua dari semua segi pentadbiran. Nah, apatah lagi di struktur kehakiman kita. Kita ada dua mahkamah tinggi. Mahkamah Tinggi Melaya, High Court of Malaya, dan Mahkamah Tinggi Sabah dan Sarawak. Dan arbitration merupakan sebahagian daripada sistem kehakiman, kerana ia merupakan itu ADR, Alternative Dispute Resolution. So, ia sepatutnya diselaraskan dengan struktur kehakiman negara kita. Oleh itu, saya rasa bukan sahaja BKM harus dimasukkan ke dalam itu Akta Timbantara, tetapi juga kalau masa depan diberitahu kepada saya adalah Sarawak juga di Advocate Association juga ada cadangan dalam proses untuk menubuhkan satu institut atau center untuk alternate dispute resolution. Pada masa kelak, kalau center itu ditubuhkan, ia perlu juga dimasukkan kepada akta timbantara dan juga itu akta pembayaran dan adjudication industri pembinaan 2012. So saya rasa
Itu juga merupakan satu cara bahawa pada masa sekarang apa yang kita ada adalah satu monopoli di mana AIAC merupakan badan tunggal di mana semua dispute resolution, semua arbitration perlu diuruskan oleh AIAC. Dan ini bercanggah dengan prinsip akta persaingan, ya. di mana kita perlu lebih banyak choice atau pilihan untuk pengguna. So saya seru kepada kerajaan bahawa janganlah meneruskan amalan dahulu di mana pusat akan menguruskan segala perkara dan semuanya decentralized di Putrajaya saja, di Kuala Lumpur saja. We are in the three region. Malaysia has a three region. Semenanjung Malaysia, Sabah, Sarawak. Maka di bidang urusan pengurusan timbang tara, saya rasa juga kita perlu mencerminkan itu equal partner status. Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih. Terakhir, saya jemput Padang Rengas. Terima kasih, Tan Sri Yang di-Pertua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih saya ucapkan atas ruang yang diberikan kepada Padang Rengas turut serta dalam pembahasan rang undang-undang pembayaran dan adjudikasi industri pembinaan pindaan 2024 pada hari ini. Saya ingin menyentuh berkenaan peranan adjudicator pasal 3 di mana ianya bertujuan meminda subsection 12-6 atau 746 untuk menghendaki seseorang adjudicator untuk menyampaikan suatu salinan keputusan adjudikasi yang dibuat olehnya kepada Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia sebagai suatu badan adjudikasi yang hendaklah bertanggungjawab antara lain untuk menyediakan sokongan pentadbiran bagi perjalanan adjudikasi. Jadi berdasarkan Arbitration Center ASEAN International 2018, tempoh bagi menyelesaikan proses CIPAA, CIPA, Construction Industry Payment dan Adjudication Act ialah sekitar 45 hari. Soalan saya, apakah usaha untuk menambah baik tempoh masa yang diperuntukkan kepada adjudicator bagi tujuan menilai dan memeriksa dokumen sokongan yang diserahkan oleh kedua-dua pihak sebelum membuat keputusan adjudikasi? Yang kedua, adakah kerajaan turut mengkaji keperluan untuk menambah baik proses pemilihan adjudicator khususnya di bawah SIPA, mengambil kira cabaran untuk memperoleh persetujuan bersama antara kedua-dua pihak iaitu kontraktor dan klien? Tan Sri Yang di-Pertua, seterusnya saya ingin mengulas berkenaan pelantikan adjudicator. Memandangkan objektif utama SIFA adalah untuk berfungsi sebagai platform untuk mendapatkan penyelesaian yang lebih cepat, maka atas dasar itu kepercayaan diletakkan pada antara adjudicator yang berkaliber untuk menjalankan tanggungjawab masing-masing. Persoalan saya, apakah usaha proaktif kerajaan bagi memastikan penyediaan latihan yang sewajarnya bagi melatih para adjudicator agar dilengkapi dengan kepakaran dan pengetahuan dalam bidang masing-masing sekaligus memastikan keberkesanan fungsinya dalam memastikan setiap langkah dan proses yang dijalankan secara teratur selaras dengan ketetapan yang dinyatakan di dalam akta? Tan Sri Yang di-Pertua, seterusnya peruntukan kecualian Fasal 13 berkenaan semua pelantikan yang dibuat oleh Pengarah Pusat Timbang Tara Serantau Kuala Lumpur PTSKL sebelum permulaan kuat kuasa akta ini hendaklah
pada permulaan kuat kuasa atau ini disifatkan sebagai telah dibuat oleh Presiden Mahkamah Timbang Tara Pusat Timbang Tara 14 Antarabangsa Asia, dan hendaklah terus berkuat kuasa dan mempunyai kesan sehingga dibatalkan oleh Presiden Mahkamah Timbang Tara Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia. Soalan saya, apakah perincian mengenai implikasi peruntukan kecualian yang terlibat? Tan Sri Yang Dipertua, akhir sekali berkenaan fee dan perbelanjaan adjudicator. Fasa 5 bertujuan meminda Seksyen 19 Akta 746 berhubungan dengan fee dan perbelanjaan adjudicator dengan menggantikan istilah PTSKR dengan istilah Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia. Fasal ini juga bertujuan untuk menggantikan istilah pengarah PTSKL dengan istilah Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia dalam subseksyen 19(4)-5 dan (6) Akta 746 untuk mengkehendaki fee dan perbelanjaan adjudicator dipositkan dengan Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia. Soalan saya lagi, adakah kerajaan telah mengenal pasti kekangan utama yang dihadapi oleh kontraktor sewaktu menggunakan SIFA serta cadangan strategi bagi meningkatkan penggunaan SIFA di dalam industri pembinaan, termasuk dari segi pengenaan fee dan perbelanjaan adjudicator? Ini kerana SIPA lebih mengutamakan masalah kewangan antara kontraktor utama dan klien, dan kontraktor yang memilih kaedah lain berbanding SIPA di dalam pihak di mana pihak yang terlibat perlu menanggung kos sepanjang tempoh adjudikasi berlangsung, menyebabkan berlakunya kekeliruan dalam tempoh adjudikasi. Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih. Saya jemput Menteri, sila jawab. Tuan Sri Deputua. Menteri 10 minit Menteri. Boleh. 9 minit saya boleh. Terima kasih kepada Yang Berhormat Tuaran, Yang Berhormat Tumpat, Yang Berhormat Stampin dan para Rengas yang telah membahas dan menghujah yang sangat relevan, perkara-perkara yang sangat relevan. Dan saya akan menjawab seberapa yang saya boleh. Jika sempat, jika tidak, semua soalan-soalan yang dibangkit, jawapan tulis akan diberi. Yang Berhormat Tuaran, ini Borneo International Center for Arbitration and Mediation, BICAM. Mana-mana pun tidak ada halangan mereka untuk beroperasi, we must understand. Jadi soalan yang dibangkitkan di mana mengatakan ada monopoli dan sebagainya oleh ahli parlimen-ahli ini adalah salah faham. We must understand, there's no monopoly at all. Itu macam bukan macam High Court of Borneo di mana hanya High Court of Borneo ada kuasa. This one it doesn't work like that. Yang ni BICAM ini dia boleh beroperasi. Suara seperti yang dikatakan oleh Kota Belud, di China ada lebih 200 arbitrators sedemikian macam BICAM, dan juga di India juga. Jadi kita mahu faham itu asasnya. That is the basis yang kita perlu faham. Yang kedua, walaupun sedemikian, kita ada kerjasama yang baik dengan BICAM. AIAC ada dalam proses menandatangani MOU mau dengan merealisasikan objektif mereka, dan perkara ini sedang dalam perbincangan. Bukan kita tidak mau bincang dengan mereka langsung. That must be understood. The doors are not closed. The doors are permanently open. For Sabah is special. And Sarawak is much more special. Bagi menunjukkan manifestasi ini, komitmen kerajaan Yang Berhormat Menteri telah melantik dua orang ahli pengarah BICAM dalam Pro-Tem Komiti AIAC. Jadi kita sendiri telah mempelawa mereka untuk menjadi ahli di sini. So there is collaboration. Yang menjadi masalah adalah di mana adakah AIAC ini pun akan terlibat dalam hal ehwal berkaitan meditasi arbitration di Sabah. Yes, because dia ada international reputation. Bila BICAM ada international reputation one day, it can then
cooperate or coordinate or be competitive. Tidak ada salah langsung. Jangan kita salah faham. Itu nombor satu. Nombor dua, yang berhormat, ini yang berhormat Tumpat. Tanya apakah sesi libat urus dengan pihak berkepentingan telah diadakan bagi pindahan yang dicarangkan. Yes, tidak, sudah ada libat urus dengan macam-macam pihak, di antaranya Advocate Association of Sarawak, di mana yang berhormat Stampin ada di sini, Borneo International Center for Arbitration and Mediation, Mediation, BICAM, Malaysian International Mediation Center, Majlis Peguam Malaysia, dan kementerian-kementerian dan agensi-agensi. Dan Tumpat juga membangkitkan hal apakah pemakaian Akta 746 terhad kepada industri pembinaan sahaja. Adakah Kerajaan Malaysia mempunyai sebarang rancangan untuk memperluaskan skop adjudikasi selain daripada industri pembinaan? Jawapan, pemakaian SIPA adalah terhad kepada industri pembinaan buat masa ini. Namun begitu, Kerajaan akan mempertimbangkan cadangan untuk meluaskan skop adjudikasi ini ke industri lain bergantung kepada keperluan semasa. Yang berhormat, Tumpat ada sini? Tumpat tidak. Okey, mungkin perkara-perkara yang bangkit yang lain saya akan jawab secara lusa, secara tulis. Ini AIAC sebagai organisasi antarabangsa, kita perlu faham bukan setakat Malaysia saja yang berhormat. Dia telah beroperasi dari tahun 78. Kerajaan menggagihkan setiap tahun wang untuk ia beroperasi. Dan yang maha musaha adalah it is an organisation of non-profit. Berbanding dengan lain-lain organisasi yang ada elements of profit making, di sini tidak ada. AIAC merupakan satu organisasi antarabangsa yang menandatangani perjanjian host country dengan ELCO. AIAC lebih diberi mandat oleh kerajaan untuk memperkasakan alternate ADR di rantau Asia. AIAC di Sarawak, Stampin ada membangkit perkara ini. Yang berhormat Stampin, ingin sukacita ingin beritahu bahawa berbanyak-banyak bincangan, perbincangan telah dibuat dengan Kerajaan Negeri Sarawak, AIAC dan yang berhormat Menteri dalam perbincangan dengan Kerajaan Sarawak dan pihak-pihak berkaitan sedang dalam perbincangan untuk menubuhkan AIAC Sarawak berdasarkan kepada terma-terma yang akan dipersetujui oleh kedua-dua pihak. Ini juga akan membantu dalam membangunkan industri ADR di Borneo sebagaimana mandat Jemaah Menteri. Pada rangkas, adakah latihan dan kursus akan dilaksanakan di dalam masa terdekat? Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, mana-mana orang sekalipun boleh menjadi adjudicator sekiranya mereka mempunyai pengalaman yang cukup dan lulus kursus adjudikasi yang dijalankan oleh AIAC, Certificate in Adjudication. Tuan Sri, ada betul. Ini adalah perkara-perkara yang khusus yang telah dibangkitkan. Ada banyak perkara yang lain yang mungkin saya boleh beri secara tulis untuk jawapan-jawapan. Akhir sekali, saya berterima kasih kepada ahli Parlimen yang telah membangkitkan perkara-perkara saya rasa sangat menarik dan harap baby-baby akan menyokong rang undang-undang ini. Terima kasih. Baik, Yang Berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Yang Berhormat, yang bersetuju kata setuju. Yang tidak kata tidak, lebih seorang bersetuju. Rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Pembayaran dan Adjudikasi Industri Pembinaan 2012. Majlis dalam jawatan kuasa. Fasal-fasal 1 hingga 13. Baik, fasal-fasal 1 hingga 13 jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Menteri. Tuan Sri Deputi, saya mohon mencadangkan iaitu rang bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang.
Alim Muhammad, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kepada majlis sekarang. Ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak kata tidak. Lebih suara bersetuju. Majlis sidang semula sebagai majlis syarat. Sila Menteri. Sila Menteri. Tuan Sri Deputua, saya bantah jelutung bangun untuk cakap setuju ini. Dia baru minum kopi tadi ini. Oh. Dia kuat sikit. Tukar ahli boleh jadi. Tuan Sri Deputua, saya mohon memaklumkan bahawa rang undang-undang bernama satu akta untuk meminda Akta Pembayaran dan Adjudikasi Industri Pembinaan 2012 telah ditimbangkan dalam jawatan kuasa dan dipersetujui tanpa pindaan. Saya mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Terima kasih. Siapa yang menyokong? Tuan Sri, saya mohon menyokong. Baik, terima kasih. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali ketiga sekarang dan diluluskan sekarang. Ahli yang setuju kata setuju. Yang tidak kata tidak, lebih suara yang setuju. Rang undang-undang ini bacakan kali yang ketiga sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Pembayaran dan Adjudikasi Industri Pembinaan 2012. DR 31/2024, rang undang-undang perubatan pindaan 2024, bacaan kali yang kedua. Sila Menteri. Menteri, pelan-pelan Menteri. Tak apa, take your time. Jangan tumbang pula. Silakan Menteri. Terima kasih, Tuan Sri Ketua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Saya mohon mengeluarkan rang undang-undang. Saya mohon mengemukakan rang undang-undang bernama suatu Akta Perubatan Pindaan 2024 untuk bacaan kali kedua, Tuan Sri. Silakan. Ambil nafas. Nafas elok-elok. Nafas elok-elok. Baik. Solat, Tuan Sri. Buka puasa juga, Tuan Sri. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan Sri yang dipertua, saya mulakan dengan memberikan sedikit latar belakang berkenaan Akta Perubatan 1971, Akta 50 yang mula berkuat kuasa pada 1 Oktober 1971. Akta 50 ini bertujuan untuk mengawal selia pendaftaran dan amalan pengamal perubatan di Malaysia. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, ketika ia digubal pada tahun 1971, tiada peruntukan khusus untuk membolehkan seorang pengamal perubatan mendaftar sebagai pakar perubatan. Keadaan ini telah menyebabkan terdapat pengamal perubatan yang mengaku statusnya sebagai pakar serta mengamal sebagai pakar. Tindakan ini boleh mengelirukan orang awam serta perkhidmatan yang ditawarkan boleh memudaratkan. Justru pada tahun 2012, pindaan Akta 50 telah dibuat antara lain untuk memperkenalkan peruntukan baru mengenal pendaftaran sebagai peruntukan baru mengenai pendaftaran sebagai pakar dan pengiktirafan kepakaran dengan mewujudkan daftar pakar di bawah kawal selia Majlis Perubatan Malaysia MMC dengan izin bagi pengamal perubatan yang mempunyai kelayakan kepakaran. Akta Perubatan Pindaan 2012 iaitu Akta E1443 berkuat kuasa sepenuhnya pada 1 Julai 2017, makan 5 tahun. Tuan Sri yang dipertua, seterusnya izinkan saya memberi sedikit latar belakang mengenai latihan kepakaran perubatan di negara kita ini. Terdapat dua jenis latihan kepakaran perubatan di Malaysia ini. Pertama, program sejana perubatan. Ya, ini yang latihan kepakaran perubatan yang dikendali oleh institusi pendidikan tinggi tempatan. Kedua, laluan parallel ataupun parallel pathway yang mana kelulusan kepakaran dianugerahkan oleh institusi-institusi luar negara dan latihan kepakaran dilaksanakan secara on-job training supervised.
di fasiliti kesihatan oleh KKM. Sebelum program sarjana perubatan diperkenalkan oleh institusi pendidikan tinggi sekitar tahun 1970-an, pengamal perubatan yang ingin menjadi pakar perubatan perlu menduduki peperiksaan profesional yang dikendalikan oleh institusi-institusi luar negara seperti Royal College of Physicians of United Kingdom untuk memperoleh kelulusan atau qualification membership of the Royal College of Physicians di United Kingdom atau MRCP UK dan sebagainya. Pengamal perubatan perlu menjalani latihan dalam bidang kepakaran tersebut sama ada di dalam atau di luar negara. Mulai tahun 2014, program membership atau fellowship telah distruktur semula secara berfasa dan dinamakan sebagai parallel pathway, latihan parallel. Laluan parallel dijalankan bagi membolehkan pengamal perubatan memperoleh kelulusan profesional yang dianugerah oleh institusi luar negara serta menjalani latihan kepakaran dilaksana secara on-the-job training di hospital ataupun fasiliti-fasiliti KKM. Penstrukturan semula ini dilaksanakan bagi memastikan pengamal perubatan yang mengikuti latihan ini mendapat pendedahan klinikal yang mencukupi. Seterusnya, bagi memastikan pakar yang dihasilkan adalah berkualiti dan kompeten. Tan Sri Yang di-Pertua, program sarjana perubatan pula diperkenalkan pada tahun 1973 menawarkan bidang patologi, kesihatan awam atau public health dan psychological medicine. Pada tahun 1981, sarjana perubatan dalam bidang pembedahan am ataupun general surgery dan orthopedic pula diperkenalkan. Program sarjana perubatan ini terus berkembang dan buat masa ini terdapat 120 program latihan dalam 28 bidang kepakaran perubatan melibatkan 9 institusi pendidikan tinggi tempatan. Buat masa ini, latihan kepakaran laluan parallel dan program sarjana perubatan kebanyakannya dijalankan di fasiliti milik KKM. Walaupun program sarjana perubatan dilaksanakan oleh universiti awam, latihan yang dilalui oleh pengamal perubatan juga adalah kebanyakan dijalankan fasiliti KKM, khususnya bagi universiti yang belum mempunyai hospital pengajar sendiri. Tuan Sri Yang di-Pertua, bergalih saya, KKM telah memperuntukkan sejumlah peruntukan yang besar bagi melatih doktor-doktor kita untuk menjadi pakar dalam pelbagai bidang kepakaran. Sepanjang tempoh 5 tahun kebelakang ini, tahun 2019 hingga 2023, sebanyak 365.4 juta telah dibelanjakan bagi menaja pegawai perubatan di KKM bagi mengikuti latihan kepakaran, yang mana sebahagian besarnya, 96% dari peruntukan tersebut, telah dibelanjakan untuk menaja mereka yang mengikuti program sarjana perubatan universiti awam. Jadi jelas prioritinya, penekanannya itu, dan jangan ada yang kata kita mengenepikan latihan sarjana perubatan. Manakala selebihnya hanya 4% atau 13 juta digunakan untuk penajaan program laluan parallel bagi tempoh yang sama. Peruntukan besar ini merupakan satu komitmen berterusan KKM bagi meningkatkan bilangan pakar di fasiliti-fasiliti kita. Seterusnya, meningkatkan akses perkhidmatan kepakaran yang diberikan kepada rakyat yang memerlukan. Komitmen ini diteruskan oleh Kerajaan Madani pada tahun ini, 2024. Peruntukan latihan kepakaran yang ditingkatkan kepada 152.4 juta, yang mana 142.4 juta adalah untuk penajaan program sarjana perubatan, manakala penajaan laluan parallel pathway adalah RM 10 juta. 14 juta setahun ini adalah dua kali ganda perbelanjaan yang pernah dilakukan dalam 5 tahun yang lalu, yang kurang lebih puratanya adalah RM 74 juta. Tuan Sri Yang di-Pertua, apabila Akta 50 dipinda pada tahun 2012, seperti mana yang saya telah sebutkan, melalui Akta E1443 dan dikuatkuasakan 5 tahun kemudiannya pada 1 Julai 2017, MMC sebagai sebuah badan profesional diberi kuasa untuk mendaftar pengamal perubatan sebagai pakar perubatan dalam daftar pakar yang dikendalikan oleh MMC. Terdahulunya dikendalikan oleh the Academy of Medicine Malaysia dengan izin. Peruntukan spesifik berhubung dengan pendaftaran sebagai pakar di bawah Akta 50 ialah Seksyen 14A, 14B dan 14C. Itu akta ibunya. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, ketiga-tiga peruntukan seksyen ini telah dimasukkan ke dalam Akta
E1443, di situlah mulanya sedikit pindaan dibuat. Namun saya ingin menyentuh dahulu mengenai perenggan 14B kurangan C Akta 50. Perenggan 14B kurangan C memperuntukkan syarat yang perlu dipenuhi bagi melayakkan seseorang pengamal perubatan itu mendaftar sebagai pakar. Pengamal perubatan itu perlu memperoleh suatu kelayakan kepakaran yang diiktiraf. Timbalan speaker. Bermaksud kelayakan yang dianugerahkan oleh mana-mana institusi latihan yang diiktiraf. Saya tekankan institusi latihan yang diiktiraf. Dalam hal ini MMC telah mewujudkan ya, secara pentadbiran satu senarai kelayakan kepakaran yang diiktiraf yang mana ia dipaparkan dalam website ataupun laman seseorang rasmi MMC di Malaysian Medical Council. Namun begitu, ya, fast forward, terdapat isu berbangkit berhubung perenggan 14B di mana terdapat 4 kelulusan kepakaran dari luar negara yang dijalankan di bawah laluan parallel yang dilaksanakan oleh KKM dikatakan tidak tersenarai, dikatakan tidak disenaraikan dalam senarai kelayakan kepakaran yang diiktiraf oleh MMC. Bermulanya ya, pertikaian dan permasalahan, the genesis of the problem dengan izin. Ini telah mengakibatkan pengamal perubatan yang telah dan juga sedang mengikuti latihan itu berhadapan dengan masalah tidak dapat didaftar sebagai pakar dalam daftar pakar di bawah MMC. Kelulusan yang dimaksudkan adalah seperti berikut. Ada 4 timbalan yang dipertua. 1, pembedahan kardiotorasik daripada Fellowship of the Royal College of Surgeons of Edinburgh in Cardiothoracic Surgery. 2, pembedahan plastik Fellowship of the Royal College of Surgeons of Glasgow in Plastic Surgery. 3, perubatan keluarga FMS, Family Medicine Specialist, ya, International Conjoint Fellowship of the Royal College, Royal Australian College of General Practitioners, dan akhir sekali perubatan keluarga FMS membership of the Irish College of General Practitioners. Timbalan Tuan Petua, terdapat pelbagai perbezaan pandangan mengenai pengiktirafan kelulusan kepakaran seperti yang saya sebutkan ini yang telah mencetuskan polemik dan kontroversi yang berterusan di kalangan profesional perubatan. Ada pandangan yang menyatakan bahawa pengiktirafan kelulusan yang terjas ini perlu mendapat status akreditasi daripada Agensi Kelayakan Malaysia ataupun MQA sebelum ianya boleh disenaraikan sebagai kelayakan kepakaran yang diiktiraf. Ada pula pandangan yang menyatakan bahawa pengiktirafan kelulusan yang terjas ini tidak perlu mendapat status akreditasi MQA dan boleh diiktiraf oleh MMC. Berikutan polemik atau kemelut yang berterusan yang seolah-olah tiada penghujungnya, KKM dan KPT bersama dan bersekali melalui satu mesyuarat dua hala pada 6 Jun 2023 telah memutuskan agar perkara ini dirujuk kepada Jabatan Peguam Negara untuk diteliti dari aspek perundangannya. Tuan Yang di-Pertua, pandangan Jabatan Peguam Negara yang diterima pada 25 Mac 2024 yang telah saya teliti sendiri telah menjadi asas kepada pindaan ke atas Akta Perubatan atau Akta 50 pada tahun 2024 ini. Sebagaimana yang telah dinyatakan sebelum ini, peruntukan Seksyen 14B Akta 50 memperuntukkan selain memegang kelayakan kepakaran diiktiraf, seorang adalah berhak untuk didaftarkan sebagai pakar perubatan sekiranya dia telah menghadiri latihan kepakaran ini di institut latihan yang diiktiraf. Frasa institut latihan yang diiktiraf telah ditafsirkan dalam Seksyen 2 Akta 50 sebagai pemberi pendidikan tinggi. Memberi pendidikan tinggi, saya ulangi. Sebagaimana ditakrif di bawah Seksyen 2 Akta Agensi Kelayakan Malaysia, yakni Akta 679-2007, bagi tujuan pendaftaran di bawah Seksyen 4 Akta 50. Seksyen 4 Akta 50 memperuntukkan fungsi MMC iaitu mendaftar pengamal perubatan dan mengawal selia amalan perubatan. Rujukan inilah dia, rujukan silang ini. Ya, rujukan silang yang mana yang saya sebutkan tadi, perlu dirujuk kepada MQA ataupun Akta Agensi Kelayakan Malaysia. Ya. Rujukan silang ini telah menjadikan suatu institut latihan yang diiktiraf di bawah Akta 50 perlu memenuhi ciri suatu pemberi, ya, pemberi pendidikan tinggi.
sebagaimana yang ditetapkan di bawah Akta 679. So di sini mulanya ya permasalahan di mana ketika dibuat rujukan silang ataupun cross referencing ini daripada Akta 50 kepada Akta 679. Dalam hal ini, berdasarkan takrifan institut latihan yang diiktiraf yang hendaklah dibaca bersama takrifan pemberi pendidikan tinggi di bawah Seksyen 2 Akta 679, fasiliti KKM bukanlah suatu institut latihan yang diiktiraf dalam konteks pemberi pendidikan tinggi menurut Akta 679. Ya. Berikutan itu, latihan kepakaran perubatan laluan paralel dan program sarjana perubatan yang dijalankan universiti awam yang dibuat di fasiliti KKM tidak boleh dianggap telah dijalankan di institut latihan yang diiktiraf bagi maksud perenggan 14B Akta 50 yang telah saya sebutkan lebih awal tadi. Nah, dalam erti kata lain, laluan paralel dan juga sarjana perubatan yang mana dijalankan oleh institut pendidikan tinggi tempatan yang latihan kepakaran dijalankan di hospital dan fasiliti KKM adalah tidak memenuhi syarat yang ditetapkan di bawah perenggan 14B Akta 50 kerana ianya tidak dijalankan di institut latihan yang diiktiraf. Ya. Akibatnya, pelatih laluan paralel dan pelatih program sarjana perubatan yang menjalani latihan di hospital dan fasiliti KKM sebenarnya tidak punya kelayakan ya, ataupun is denied hak untuk didaftar sebagai pakar di bawah Akta 50, berpotensi untuk berlaku sedemikian. Inilah yang saya maksudkan dalam kenyataan saya sebelum ini, di mana dalam Dewan Yang Mulia ini pada 27/2024, kalau Alil yang berhormat cuba ingatkan, flashback, yang lepas, yang mana semasa saya menjawab soalan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Kuala Langat berkenaan ketidak aturan dari segi perundangan bagi kedua-dua latihan kepakaran, iaitu laluan paralel dan juga sekaligus program sarjana perubatan. Saya ingin tegaskan di sini sekali lagi bahawa ketidakaturan ini melibatkan kedua-dua latihan kepakaran, bukan saja melibatkan laluan paralel. Tuan Yang di-Pertua, terdapat beberapa implikasi yang mungkin timbul akibat daripada ketidakaturan ini. Ya, pengamal perubatan yang telah didaftar sebagai pakar di bawah Akta 50 bersiko untuk namanya ya disingkirkan daripada daftar pakar. Walaupun isu ini telah kita tangani dan kita garap dalam saving clause yang akan disebutkan kemudian. Kesan daripada pembatalan ini boleh menjejaskan keesahan ya, apapun tindakan dan kelayakan yang telah dibuat atau diterima atas kedudukannya sebagai seorang pakar perubatan yang didaftar di bawah Akta 50. Itu risiko potensinya. Ya, the downside of this, dengan izin. Buat masa ini, terdapat seramai 8,660 pengamal perubatan yang sedang menjalani latihan kepakaran perubatan dan terdapat 1,242 pengamal perubatan yang telah lengkap menjalani latihan kepakaran perubatan di bawah laluan paralel. Tuan Yang di-Pertua, kesemua pengamal perubatan yang mengikuti latihan kepakaran perubatan ini bakal berdepan dengan masalah untuk didaftarkan sebagai pakar perubatan dalam daftar pakar di bawah MMC kerana terjejas dengan peruntukan Seksyen 14B Akta 50 yang saya sebutkan lebih awal tadi. Nah, implikasi tersebut ya, merupakan implikasi yang besar dan atas sebab itulah KKM dan KPT bersetuju bersekali secara bilateral dengan pandangan Jabatan Peguam Negara agar pindaan ke atas Akta 50 ini harus dilaksanakan dengan seberapa segera. Tuan Yang di-Pertua, kita beralih kepada rang Undang-Undang Perubatan Pindaan 2024 ini. Secara keseluruhan, rang Undang-Undang Perubatan Pindaan 2024 ini mengandungi 12 fasal. Rang undang-undang ini bertujuan untuk menambah baik peruntukan yang berhubungan dengan pendaftaran pengamal perubatan sebagai pakar dan untuk melaksanakan proses pengiktirafan kelulusan dan latihan kepakaran yang sekaligus membawa satu naratif, membawa satu tujuan kedua-dua, kualiti dan kuantiti kepakaran atau latihan atau pakar-pakar yang akan kita jana dan kita hasilkan dapat kita jamin. Fasal pertama mengandungi tajuk akta yang dicadangkan dan bertujuan untuk memberikan kuasa kepada menteri untuk menetapkan tarikh yang berlainan bagi permulaan kuasa
bagi permulaan kuat kuasa peruntukan yang berlainan dalam akta yang dicadangkan seandainya perlu. Pasal 2, bertujuan untuk meminda Seksyen 2 Akta 50 dengan memotong takrif institut latihan yang diiktiraf dan memasukkan takrif baru Institut Pendidikan Tempat Tinggi Tempatan, Institut Pendidikan Tinggi Tempatan. Pasal ini juga bertujuan untuk memotong takrif kelayakan pakar yang diiktiraf kerana kelulusan kepakaran dinyatakan dalam jadual baru keempat yang dicadangkan, already taken care of dengan izin. Selanjutnya, pasal ini juga bertujuan untuk meminda takrif pengamal perubatan berdaftar untuk memasukkan pakar sebagai sebahagian daripada pengamal perubatan berdaftar dalam akta ini. Pasal 3 bertujuan untuk meminda Seksyen 3A Akta 50 mengenai keanggotaan majlis. Ya. Pasal 4 bertujuan untuk meminda perenggan 4A kurungan 2 kurungan H Akta 50 untuk memberi kuasa kepada majlis untuk mengiktiraf kelayakan dan latihan kepakaran bagi pendaftaran pengamal perubatan dan pakar. Pasal ini juga bertujuan untuk memberikan kuasa kepada majlis untuk melantik mana-mana pengamal perubatan berdaftar untuk mewakili majlis dalam apa jua jawatan kuasa, panel atau institusi yang orang itu kemudiannya membuat syur kepada majlis mengenai semua perkara yang berhubung dengan kelayakan pegawai perubatan atau pengawal seliaan amalan perubatan. Pasal 5 bertujuan untuk meminda perenggan 14 kurungan 2A kurungan A Akta 50 untuk memperuntukkan bahawa mana-mana orang boleh berdaftar penuh di bawah Seksyen 14 Akta 50 jika orang itu berhasrat untuk mengajar, melakukan penyelidikan atau mengikuti kursus lepasan ijazah dalam bidang kepakaran di bawah apa-apa program latihan di mana-mana institusi sebagaimana yang ditentukan oleh majlis. Pasal 5 bertujuan untuk menggantikan Seksyen 14B yang sedia ada dalam Akta 50 bagi mengadakan syarat bagi pengamal perubatan untuk berdaftar sebagai pakar. Pasal ini juga bertujuan untuk memperuntukkan latihan kepakaran sebagai satu kehendak untuk berhak didaftar sebagai pakar. Pasal 7 bertujuan untuk menggantikan Seksyen 14C Akta 50 untuk memperuntukkan bahawa jika kehendak di bawah Seksyen 14B telah dipenuhi dan satu permohonan telah dibuat untuk menjadi seorang pakar, majlis boleh meluluskan permohonan itu atau juga boleh menolak permohonan itu dengan alasan penolakan. Pasal 8 bertujuan untuk memasukkan Seksyen baru 14D ke dalam Akta 50 yang memperuntukkan bahawa seorang pakar yang telah didaftarkan boleh membuat permohonan untuk didaftarkan dalam sub kepakaran sebagaimana yang dinyatakan dalam jadual kelima, ini satu lagi jadual baru di samping jadual keempat tadi Tuan Yang di-Pertua, dalam bentuk dan cara sebagaimana ditentukan oleh majlis dan tertakluk pada apa-apa sekatan dan syarat sebagaimana yang difikirkan wajar oleh majlis. Pasal 9 bertujuan untuk menggantikan perenggan 36 kurungan 2 kurungan U Akta 50 untuk mengadakan peruntukan bagi membolehkan peraturan-peraturan dibuat berhubung dengan bentuk dan cara untuk mengiktiraf kelulusan. Pasal ini juga bertujuan untuk mengadakan perenggan 36 kurungan 2 kurungan DDA yang baru bagi membolehkan peraturan-peraturan dibuat berhubung dengan semua perkara berhubung dengan latihan kepakaran. Pasal 10 bertujuan memasukkan jadual keempat dan jadual kelima yang baru ke dalam Akta 50 yang menyenaraikan kelulusan kepakaran yang boleh didaftarkan dan untuk mengadakan senarai sub kepakaran. Pasal 11 mengandungi peruntukan peralihan dan kecualian yakni saving clause dan akhir sekali pasal 12 mengandungi peruntukan untuk pengesahan validation dengan izin. 14B Akta 50 dipinda sebagaimana dalam pasal 6 rang undang-undang tersebut bagi memastikan keteraturan proses pendaftaran pakar dengan mengadakan syarat yang lebih jelas dalam peruntukan tersebut. Secara amnya terdapat beberapa syarat yang telah diperuntukkan dalam Seksyen 14B1 sebagaimana disebut dalam pasal 6 rang undang-undang ini sebelum seseorang itu layak berdaftar sebagai pakar dalam daftar pakar ataupun NSR di bawah MMC seperti berikut. Satu, seseorang itu perlu berdaftar sebagai seorang pengamal perubatan dahulu di bawah Seksyen 14 Akta 50. Kedua, pengamal perubatan perlu memegang mana-mana kelulusan kepakaran yang boleh didaftar seperti yang disenaraikan dalam jadual baru iaitu jadual keempat
Ya. Ketiga, pengamal perubatan tersebut perlu menyempurnakan latihan kepakaran. Itu juga adalah penting, Tuan Di Petua. Keempat, pengamal perubatan tersebut juga perlu menjalani pengalaman kerja yang diselia ataupun supervised work experience. Ya. Atau dia telah membuktikan pengalaman kerjanya sehingga MMC berpuas hati. That would be a special route of the very experienced and figura yang ya, yang termasyhur atau tersohor kebolehannya. Dan akhir sekali, pengamal perubatan tersebut telah membuktikan sehingga MMC berpuas hati bahawa dia adalah competent dan mempunyai akhlak yang baik. Dalam hal berkaitan dengan syarat memegang kelulusan kepakaran yang diiktiraf, satu jadual baru atau jadual keempat diwujudkan dalam rang undang-undang ini yang menyenaraikan semua kelulusan kepakaran yang boleh didaftarkan. Dengan adanya jadual empat ini, tata kelola penyenaraian kelulusan kepakaran perubatan dapat dilakukan dengan lebih teratur serta lebih jelas, dan satu proses perlu diwujudkan oleh MMC bagi mengemaskini senarai kelulusan dalam jadual ini dari masa ke semasa. Subsection 14B-4 dalam rang undang-undang ini telah memperuntukkan kuasa menteri setelah berunding dengan MMC untuk meminda jadual keempat tersebut sebagaimana kuasa yang sedia ada diwujudkan dalam subsection 12.2 Akta 50 bagi meminda jadual kedua, sama saja, iaitu in the same vein, dengan izin, iaitu satu jadual yang menyenaraikan kelulusan yang boleh didaftar sebagai pengamal perubatan atau dengan izin list of registrable qualifications. Ya, itu jadual dua dulu. Buat masa ini terdapat 296 kelulusan disenaraikan dalam jadual keempat. 296 kelulusan disenaraikan dalam jadual keempat. Terdapat 115 kelulusan kepakaran yang disenaraikan adalah kelulusan dari Institut Pendidikan Tinggi Tempatan di Malaysia. Jauh lebih tinggi bilangannya mengatasi kelulusan yang disenaraikan dari negara-negara lain. Namun kedua-duanya adalah penting untuk kita pastikan jumlah dan kuantitinya dapat kita jamin sementara kita tidak berkompromi dengan apapun dari sudut kualiti. Sebagai contoh, hanya terdapat 68 kelulusan disenaraikan dari negara United Kingdom. Dari semasa ke semasa, KKM percaya lebih banyak kelulusan dari institusi pendidikan tinggi tempatan akan disenaraikan dalam jadual keempat. Tuan Yang Dipertua, seperti yang saya sebutkan tadi, antara syarat yang melayakkan seseorang didaftarkan sebagai pakar adalah dia perlu menyempurnakan latihan kepakaran. Dalam pasal 6 juga, subsection 14B-3 telah dimasukkan yang mentafsirkan latihan kepakaran yang merujuk kepada suatu latihan yang diluluskan oleh MMC berhubungan suatu kepakaran yang disediakan oleh sama ada KKM atau institusi pendidikan tinggi tempatan atau mana-mana institusi lain di Malaysia sebagaimana yang diluluskan oleh MMC. MMC akan diberi kuasa bagi meluluskan dan mengiktiraf mana-mana latihan kepakaran baru yang dilaksanakan dalam negara tanpa perlu merujuk kepada mana-mana akta lain termasuk Akta Agensi Kelayakan Malaysia. Ya. Pendekatan ini adalah selari dengan amalan sedia ada yang terpakai dalam undang-undang yang mengawal selia badan-badan profesional yang lain yang tidak terikat kepada Agensi Kelayakan Malaysia, termasuklah yang terkait dengan disiplin jurutera, arkitek dan pergigian. Ya. Dental. Dengan adanya peruntukan di bawah perenggan 14B-3-A, KKM diiktiraf sebagai salah satu institusi yang boleh menyediakan latihan. Ini dia apa yang penambah baikan yang kita sebutkan lebih awal tadi, di mana KKM bukan diiktiraf sebagai ya, pemberi pendidikan tinggi. Diiktiraf sebagai salah satu institusi yang boleh menyediakan latihan kepakaran seperti mana institusi pendidikan tinggi tempatan. Ya. Ini seterusnya dapat memastikan ketidakaturan pelaksanaan latihan kepakaran dalam negara kerana seperti yang saya maklumkan tadi, kebanyakan latihan kepakaran dalam bidang perubatan adalah dilakukan di fasiliti KKM hampir lebih daripada 75-80% dan latihan dikendalikan oleh pakar-pakar KKM. Pengamal perubatan yang menjalani laluan parallel sedia ada dalam pelbagai bidang boleh disahkan sebagai telah tamat latihan oleh KKM setelah mereka memenuhi semua keperluan latihan. Tuan Yang Dipertua, kualiti perkhidmatan dan keselamatan pesakit sentiasa menjadi keutamaan KKM.
Dengan adanya peruntukan dalam perenggan 14B-3-A, semua latihan kepakaran baru, sama ada program sarjana perubatan atau laluan paralel, perlu mendapat kelulusan dan pengiktirafan MMC. Satu program latihan boleh diiktiraf atau diluluskan oleh MMC sekiranya ianya memenuhi piawaian atau standard umum latihan kepakaran tersebut atau dikenali sebagai the Malaysian Standards for Medical Specialist Training, dan piawai standard yang lebih spesifik mengikut bidang-bidang kepakaran tertentu atau the Specialty Specific Requirements atau SSR yang disediakan oleh MMC. Proses pengiktirafan dan kelulusan latihan kepakaran baru yang disediakan oleh institusi pendidikan tinggi tempatan akan diselaraskan selari dengan proses akreditasi oleh Agensi Kelayakan Malaysia agar proses tersebut dapat diperkemaskan atau streamline dengan izin agar tidak timbul duplikasi proses kerja yang tidak perlu. Bagi institusi selain dari institusi pendidikan tinggi termasuklah KKM, permohonan pengiktirafan latihan kepakaran baru perlu dibuat terus kepada MMC dan bukan melalui Agensi Kelayakan Malaysia. Namun begitu, pengiktirafan dan kelulusan latihan kepakaran baru tersebut perlu dibuat bersandarkan kepada piawaian atau standard yang sama, ya. Yang pentingnya panel penilai atau the panel of assessors dengan izin, ya, yang sama yang dikenal pasti oleh MMC akan digunakan untuk melaksanakan penilaian terhadap mana-mana latihan kepakaran baru pada masa akan datang. Sama ada ianya disediakan oleh institusi pendidikan tinggi tempatan atau lain-lain institusi termasuklah KKM sendiri. Dengan adanya penyelesaian ini, tiada lagi timbul tanggapan akan terdapat layanan berbeza, double standard atau dua derajat dan sebagainya yang dikenakan ke atas institusi yang berbeza, ya. Pegawai-pegawai di KKM dan KPT telah pun memulakan perbincangan awal yang memperhalusi proses kerja ini, the workflow. Tuan Yang di-Pertua, pengalaman kerja yang diselia juga dijadikan sebagai salah satu syarat, ya, untuk berdaftar sebagai pakar perubatan. Tempoh pengalaman kerja yang diselia ini adalah penting untuk memastikan proses pengiktirafan dan pendaftaran pakar ini dapat diselarikan dengan proses pelantikan pakar atau lebih dikenali sebagai proses pewartaan ataupun gazetment pakar yang dilaksanakan di sektor awam selama ini di bawah Perintah 27 Bab F Perintah-Perintah Am. Ini terdahulu daripada wujudnya NSR setelah dilaksanakan pindaan pertama 2012 yang akhirnya menyaksikan pelaksanaannya di 2017, ya, terdahulu daripada itu semua pewartaan, ya, pengiktirafan dan pendaftaran sebagai dalam apa yang dikatakan sebagai di daftar pakar itu dikendalikan mengikut punca kuasa Perintah 27 Bab F Perintah-Perintah Am yang dikendalikan oleh The Academy of Medicine Malaysia, ya, daripada penilaian antara lainnya jawatan kuasa khas perubatan. Itu sudah menjadi pengetahuan umum agaknya sekarang ini. Dalam proses pewartaan pakar ini, semua pengamal perubatan yang telah tamat latihan kepakaran perlu melalui satu tempoh pemerhatian dan penilaian sekurang-kurangnya 6 bulan sebelum dia boleh dilantik sebagai pakar dalam sektor awam oleh Ketua Pengarah Kesihatan melalui nasihat jawatan kuasa khas perubatan. So it's not that when you qualify you can be immediately eligible for entry, but you have got to go. Kita perlu melalui proses gazetment atau sekurang-kurangnya 6 bulan hingga 12 atau 18 bulan mengikut, ya, keupayaan dan sebagainya, keperluan. Ini merupakan sebahagian daripada usaha KKM bagi memastikan perkhidmatan kepakaran yang diberikan kepada rakyat adalah berkualiti dan keselamatan pesakit juga terjamin. Tidak ada yang menimbulkan persoalan kekhawatiran, ya, anxiety over quality. Ini antara perkara dan langkah yang kita turunkan dan kita cerakinkan dan kita susun. Pelaksanaan pewartaan pakar ini akan diselarikan melalui pengalaman kerja yang diselia ini susulan daripada pindaan Akta 50 ini. Namun begitu, sekiranya seseorang perubatan itu boleh membuktikan, ini kalau melaluan yang agak special, individu dan figura-figura tertentu that do not want to go through this. Namun begitu, sekiranya kalau seseorang pengamal perubatan itu boleh membuktikan dia mempunyai pengalaman kerja yang luas sehingga MMC berpuas hati dia balik daripada John Hopkins ke, dia balik daripada mana pun, ya, yang boleh membuktikan dan menunjukkan evidence bahawa dia punya kepakaran yang
yang dia iktiraf, dia well renowned dan sebagainya, maka dia tidak perlu menjalani pengalaman kerja yang diselia sebagaimana yang saya sebutkan tadi. Sebagai contoh, jika ada pengamal perubatan yang telah lama bekerja di luar negara dan mempunyai kepakaran yang luas dan ingin pulang berkhidmat di negara kita, dia tidak perlu menjalani satu tempoh pengalaman kerja yang diselia tersebut tertakluk kepada penilaian dan pertimbangan wajar daripada MMC. Itu kita juga pada waktu yang sama kita stringent, tapi kita longgar pada tempat dan pada waktu dan kondisinya. Tuan Yang di-Pertua, dalam fasal 6 juga, subsection 14B-2 juga diperkenalkan, yang mana ia memberi kuasa kepada MC untuk membuat syur kepada menteri bagi mendaftarkan mana-mana orang sebagai pakar. Ini kurang lebih sama yang tadi. Sebagai pakar, sekiranya dia tidak memenuhi syarat dalam perenggan 14B-1-B atau C, ia memegang suatu kelulusan kepakaran atau telah menyempurnakan latihan kepakaran. MMC boleh membuat syur sekiranya suatu kelulusan kepakaran atau latihan kepakaran yang telah dilalui adalah setanding seterusnya kepakarannya mempunyai nilai khusus kepada negara. Ini memberikan kuasa, ini sekaligus memberi kuasa kepada MMC untuk menilai dan membuat syur bagi mengiktiraf seseorang pengamal perubatan, khususnya mereka yang dilatih dan mengamal di luar negara yang mana pengalaman serta struktur latihan serta kelulusan yang diperolehnya adalah berbeza dengan apa yang dilaksanakan dan diamalkan di negara kita. MMC juga boleh membuat syur kepada menteri bagi mengenakan apa-apa syarat dan sekatan jika difikirkan patut dan perlu sebelum seorang itu boleh berdaftar melalui cara ini. Tuan Yang di-Pertua, dalam fasal 6 rangka undang-undang ini, section 14D diperkenalkan bagi membolehkan MMC mendaftar mana-mana pakar yang telah didaftarkan di bawah Akta 50 untuk didaftarkan dalam satu sub kepakaran. Ini satu yang baru Tuan Yang di-Pertua, Datuk Yang di-Pertua, kerana ia tidak pernah wujud terdahulu ini, walaupun banyak sub kepakaran yang diiktiraf, ada juga yang diiktiraf tetapi tidak pernah dapat kita jadualkan dan kita masukkan dalam akta perubatan ini. Dalam satu sub kepakaran sebagaimana yang dinyatakan dalam suatu jadual baru, yang ini jadual kelima, Datuk Yang di-Pertua, MMC boleh menentukan bentuk dan cara untuk mendaftar pakar ini dan boleh mengenakan apa-apa syarat dan sekatan yang difikirkan wajar dan perlu. Tuan Datuk Yang di-Pertua, kita beralih kepada perkara seterusnya, iaitu komposisi MMC. Mungkin ada yang mahu meneliti hal ini. Pada masa ini, MMC dianggota ialah 33 orang majlis, termasuk Yang di-Pertua Majlis, yang secara defaultnya ia adalah merupakan ketua pengarah kesihatan Director General of MOH, dengan izin. 17 daripada keseluruhan ahli majlis adalah pengamal perubatan berdaftar yang dipilih melalui pemilihan elected atau pilihan raya, yang mana 15 ahli adalah mewakili Semenanjung Malaysia dan seorang mewakili Sarawak dan seorang mewakili Sabah. Manakala 15 daripada keseluruhan ahli majlis adalah ahli yang dilantik mewakili pelbagai sektor seperti 9 wakil universiti dan kolej universiti tempatan dan 3 wakil sektor swasta dan 3 wakil daripada perkhidmatan awam. Mengambil kira bahawa MMC merupakan satu agensi yang amat penting di bawah KKM, Yang di-Pertua Majlis Perubatan Malaysia perlu dikekal dipegang oleh Ketua Pengarah Kesihatan ataupun Director General sendiri. Ini bagi memastikan dasar-dasar yang diputuskan oleh kerajaan dalam sektor kesihatan, khususnya yang terkait dengan amalan dan profesion perubatan, harus diselarikan dengan pelaksanaan yang dibuat oleh MMC. Perubahan terhadap komposisi MMC ini disebut dalam fasal 3 rang undang-undang ini seperti yang telah disepakati bersama KPT, KKM bersama KPT, iaitu 7 perwakilan yang mewakili perkhidmatan awam dan 5 perwakilan yang mewakili universiti dan kolej universiti tempatan. Daripada 7 perwakilan yang mewakili perkhidmatan awam, seorang wakil akan diperuntukkan untuk pengamal dari Sarawak dan seorang perwakilan akan diperuntukkan untuk pengamal dari Sabah. Selain itu, pihak KPT juga berhasrat untuk melantik 5 wakil daripada universiti dan kolej universiti tempatan, iaitu 1 pengerusi majlis dekan, wakil universiti awam, 1 Semenanjung dan 1 Sabah stroke Sarawak, dan wakil universiti swasta, 1 daripada Borneo, iaitu 1 Semenanjung dan 1 Sabah Sarawak. Datuk Yang di-Pertua,
Fasa 11 mengandungi semua peruntukan kecuali dan peralihan, the saving clause atau yang betul. Peruntukan ini penting bagi memastikan keteraturan pendaftaran pengamal perubatan sebagai pakar perubatan antara 1 Julai 2017, iaitu tarikh akta perubatan pindaan 2012 dikuat kuasa dan sebelum akta pindaan 2024 ini berkuat kuasa. Ini the saving clause yang akan merangkumi julat waktu yang saya sebutkan antara 2017 1 Julai dan perkuat kuasanya apabila kita telah luluskan ini akta perubatan ini. Ya, ini berikutan ketidakaturan pelaksanaan latihan kepakaran perubatan bagi kedua-dua laluan, yakni program sarjana perubatan dan laluan paralel sebagaimana yang telah saya sebutkan pada awal pembentangan saya tadi. Jadi ini the saving clause, ya, peruntukan ini memastikan ketidakaturan itu ya diambil kira. Pengamal perubatan yang telah menjalani satu latihan kepakaran yang disediakan oleh KKM atau institusi pendidikan tinggi tempatan yang latihan dijalankan di kemudahan KKM atau di mana-mana institusi di luar Malaysia dan memegang kelulusan yang diiktiraf oleh MMC yang mana pengamal ini telah pun didaftarkan sebagai pakar di bawah Akta 50 atau telah dilantik sebagai pakar oleh Ketua Pengarah, hendaklah disifatkan didaftarkan sebagai pakar di bawah Akta ini, disubsume ataupun diperuntukkan dalam saving clause ini, kekal sebagai pakar di bawah akta ini. Pengamal perubatan yang telah kedua, pengamal perubatan yang telah menyempurnakan latihan kepakaran hendaklah disifatkan berhak untuk didaftarkan sebagai pakar di bawah akta ini. Manakala pengamal perubatan yang sedang menjalani latihan kepakaran bagi maksud untuk berhak didaftarkan sebagai pakar hendaklah disifatkan juga sedang menjalani latihan kepakaran di bawah akta ini. Itu yang kedua saving clause-nya. Ketiga, mana-mana latihan dalam suatu kepakaran sebelum tarikh permulaan kuat kuasa akta ini yang disediakan oleh KKM ataupun institusi pendidikan tinggi tempatan ataupun mana-mana institusi lain di Malaysia bagi maksud pendaftaran pakar hendaklah disifatkan juga deem ya sebagai latihan kepakaran di bawah akta ini. Ini bermakna semua program sarjana perubatan yang dilaksanakan oleh institusi pendidikan tempatan serta semua laluan paralel yang telah saya sebutkan pada awal pembentangan tadi adalah disifatkan sebagai latihan kepakaran yang telah diiktiraf. Tuan Ketua, dengan adanya beberapa pindaan serta kemasukan peruntukan baru rang undang-undang perubatan pindaan 2024 ini termasuklah fasal 11 ya berkenaan saving clause, kecualian dan peralihan tadi, maka kita dapat memastikan keteraturan terhadap apa yang tidak teratur selama ini untuk kedua-dua jenis laluan latihan kepakaran perubatan akan dapat kita selesai dan rungkaikan ya kemelut dan polemik ini. Jadi kemelut atau polemik berkenaan pendaftaran pengamal perubatan yang memegang beberapa kelulusan antarabangsa yang terjejas dengan isu pengiktirafan ini dapat kita selesaikan dengan tuntas dan sebaik mungkin. Inilah yang dinanti-nantikan oleh banyak pihak bahawa kita telah meletakkan keteraturan dalam hal yang tidak teratur sekian lama ini yang menjejaskan graduan daripada FRC yang diberi itu terjejas dari sudut eligibility untuk mendapatkan pendaftaran dalam NSR sedikit waktu dahulu. Pada masa hadapan, kita tidak mahu ada pihak yang cuba mempersoalkan ketidakaturan ini lagi. Kita tidak mahu juga kerajaan terus terdedah dengan risiko perundangan sebenar atau real legal risk ya, yang berbangkit dengan daripada prinsip jangkaan sah ataupun legitimate expectation, bermakna ya graduan yang telah dihantar dengan hadiah latihan persekutuan telah menjalani latihan selama 4 5 6 tahun dan kembali untuk mendapatkan pendaftaran dalam NSR tetapi dinafikan, maka ia adalah satu legitimate expectation dari kalangan pengamal perubatan yang telah menjalani latihan kepakaran tersebut, yang di mana kita ada, kita tahu bagaimana kerajaan disuit by this dengan izin ya, didakwa dengan legitimate expectation yang daripada kalangan mereka yang telah melalui program-program khasnya parallel pathway ini. Yang kita mahukan adalah pakar-pakar yang selamat untuk mengamal sebagai pakar yang dapat menyediakan perkhidmatan terbaik, kepakaran yang berkualiti kepada rakyat. Datuk Yang Dipertua, rang undang-undang telah saya bentangkan untuk kita semua bahaskan, keteraturan kita wujudkan supaya esok tidak menjadi pertikaian.
Kerjasama harus kita galakkan, semua pihak kita harmonikan, keselamatan pesakit kita utamakan, kualiti perkhidmatan kita pertingkatkan, profesion perubatan kita martabatkan, hentikan segala perbalahan, masa depan anak-anak kita fikirkan, niat dan tujuan mari kita perbetulkan. Transformasi kesihatan harus kita bincangkan, kertas putih perlu kita realisasikan, banyak perkara harus kita selesaikan, masa terlalu singkat untuk kita kejarkan. Ayo kita bergerak ke hadapan demi negara, demi rakyat, demi pesakit yang memerlukan. Saya, Tuan Dipertua, saya mohon mencadangkan. Terima kasih. Yang berhormat, Yang berhormat, ada Yang berhormat, ada yang menyokong? Saya mohon menyokong. Okay. Beginilah adanya. Baik. Hari yang berhormat, masalah di hadapan majlis ialah rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Perubatan 1971 dibaca kali kedua sekarang dan terbuka untuk dibahas. Ingin saya ingatkan bahawa ini adalah pindaan kepada akta bermakna Peraturan 361 berkuat kuasa. Hal yang berhormat, di hadapan saya ini adalah senarai yang saya akan baca 12 orang dahulu. Ya. Dia bermula dengan Yang Berhormat Bagan, Yang Berhormat Kuala Langat, Yang Berhormat Ipoh Timur, Yang Berhormat Kuala Nerus, Yang Berhormat Pulai, Yang Berhormat Kapah, Yang Berhormat Jelutong, Yang Berhormat Tumpat, Yang Berhormat Bentong, Yang Berhormat Kanga, Yang Berhormat Betong, dan Yang Berhormat Stew. Ya, saya bacakan 12 nama dahulu. Kerana kekangan masa, saya bacakan 12 dahulu. Dengan sedemikian, saya mempersilakan untuk membuka tirai Yang Berhormat Bagan. Terima kasih, Datuk Timbalan Yang Pertua, atas peluang yang diberikan kepada saya untuk turut serta dalam perbahasan rang Undang-Undang Perubatan Pindaan 2024. Umum diketahui, isu mengenai Parallel Pathway Program dengan izin telah menggegarkan negara khususnya di sektor kesihatan sejak ia dibangkit dalam Dewan Negara oleh Yang Berhormat Senator Dr. Lingeshwaran dari DAP Pulau Pinang pada bulan Mac ini. Pertama sekali, izinkan saya untuk mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada Yang Berhormat Menteri Kesihatan, Yang Berhormat Menteri Pengajian Tinggi, Jabatan Peguam Negara, Pasukan Kementerian Kesihatan Malaysia dan semua yang turut terlibat dalam menghasilkan rang Undang-Undang Perubatan Pindaan 2024 yang pada pendapat saya sangat komprehensif dan digubal demi kepentingan negara. Saya ingin mengingatkan Dewan Yang Mulia ini bahawa RUU ini telah disiapkan dalam masa kurang dari 4 bulan sahaja untuk memastikan negara yang tercinta ini akan mempunyai bilangan doktor pakar yang mencukupi serta masa menunggu yang lebih singkat untuk perkhidmatan doktor pakar. Baru-baru ini saya telah bertemu dengan seorang pakar bedah hospital awam yang menzahirkan kekesalan beliau atas ramai pesakit beliau yang telah meninggal dunia sebelum tiba giliran mereka untuk menjalani pembedahan mereka. Lagi pedih, dalam hospital tersebut sudah ada 2 orang yang telah pun lulus Parallel Pathway Program Kementerian Kesihatan Malaysia tetapi masih lagi tidak diiktiraf sebagai seorang pakar bedah dan oleh demikian tidak dapat melaksanakan tugas sebagai seorang pakar bedah. Berapa ramai lagi pesakit yang harus meninggal dunia jika kita tidak meluluskan rang undang-undang ini. Janganlah kita berpeluk tubuh dan buat tak kisah semata-mata kerana tidak sehaluan dalam ideologi politik. Ini bukan isu perbezaan pegangan politik, tetapi dengan izin, it's a matter of life and death. Kita semua sedia maklum bahawa terdapat 4 program latihan kepakaran laluan paralel Kementerian Kesihatan Malaysia yang tidak diiktiraf oleh AMC buat masa sekarang. Program-program tersebut termasuk pembedahan kardiotoraksik, plastik dan perubatan keluarga. Jawapan bertulis kepada saya
dalam parlimen daripada Yang Berhormat Menteri Kesihatan bahawa ada 16 pelatih kepakaran pembedahan kardiotoraksik, 7 pelatih kepakaran pembedahan plastik dan 1,403 pelatih perubatan keluarga sedang menjalani latihan kepakaran laluan paralel. Saya turut maklumkan bahawa anggaran perbelanjaan untuk mereka ini mencecah sehingga RM103 juta. Bagi 6 pakar pembedahan kardiotoraksik, 4 pakar pembedahan plastik dan 102 pakar perubatan keluarga yang telah habiskan latihan, sebanyak hampir RM10 juta telah pun dibelanjakan. Bayangkan kerugian sebanyak RM113 juta yang bakal ditanggung kerajaan dan juga oleh pelatih tersebut sendiri jika kesemua mereka tidak dapat diiktiraf sebagai seorang pakar di negara kita. Lagi menyedihkan adalah seramai 112 orang pegawai perubatan ini yang telah menamatkan latihan kepakaran laluan paralel dan tidak dapat didaftarkan sebagai pakar oleh AMC kerana tidak ada pindaan kepada Akta Perubatan 1971. Saya difahamkan bahawa sekurang-kurangnya 2 orang daripada mereka telah menerima tawaran kerja di UK dan seorang lagi di Australia. Saya memang rasa pelik kenapa ijazah latihan kepakaran laluan paralel mereka diterima oleh negara asing yang maju tetapi tidak di Malaysia. Kita kehilangan doktor-doktor pakar yang amat merugikan negara. Jika kita melihat tentang bilangan doktor-doktor yang akan kehilangan, kira-kira kena ingat sekurang-kurangnya 22 badan profesional telah menyokong pindaan ini, termasuk badan-badan seperti MFA, College of Surgeons, College of Physicians, Academy of Malaysian Physicians dan lain-lain. Oleh itu, saya ingin menyatakan sokongan sepenuhnya ke atas show Yang Berhormat Kesihatan untuk meminda Akta Perubatan di Parlimen hari ini supaya mengiktiraf doktor-doktor pakar di bawah program Parallel Pathway ini. Kita kena ingat, sekiranya kita tidak meluluskan pindaan ini, akan kehilangan 1,538 doktor pakar di Malaysia. Berapa ramai akan kehilangan nyawa? Dan kalau kita lihat brain drain, penghijrahan orang yang berbakat, ini adalah kerugian yang begitu besar selain daripada perbelanjaan sebanyak RM113 juta yang telah pun dibelanjakan. Oleh itu, saya harap bahawa ahli-ahli Dewan Rakyat khususnya di pihak pembangkang dapat membelakangkan sentimen tidak sihat dan sebaliknya menyokong rang undang-undang ini. Kerana untuk doktor yang berikan rawatan dan pesakit yang mengharapkan rawatan daripada doktor-doktor pakar, mereka tidak lihat warna kulit. Semua sama kerana doktor hanya merawat manusia dan insan. Dan di sini, saya juga ingin bertanyakan tentang pengiktirafan daripada college-college antarabangsa yang saya rasa diterima, diiktiraf oleh seluruh dunia. Bolehkah kita perluaskan selain daripada tentu universiti di negara kita sendiri? Kalau ada sebagai contohnya, ada yang mendapat sarjana muda perubatan, pergi ke Ukraine, pergi ke Rusia, diterima. Dan mengapa tidak kita juga terima universiti-universiti daripada universiti yang terkenal di negara Taiwan dan juga negara China yang diterima secara umum di peringkat antarabangsa? Selain juga beberapa universiti yang terkemuka daripada negara India. So di sini kita harus perluaskan. Kalau satu dunia terima sijil perubatan atau sarjana muda mereka, mengapa tidak kita dalam negara Malaysia? Datuk Dimana Yang Dipertua, saya sekali lagi ingin merujuk kepada Presiden Persatuan Perubatan Malaysia, Dr. Azizan Abdul Aziz, yang menyokong pindaan ini, bahawa kita harus mengiktiraf program latihan kepakaran laluan paralel sebagai jalan keluar untuk mengatasi kekurangan kritikal doktor-doktor pakar di Malaysia. Di samping manfaat utama ini, beliau juga menyebut tentang bertambahnya peluang latihan pelbagai yang boleh mengurangkan aliran keluar ke negara asing di kalangan doktor-doktor berbakat.
serta menambah baik perkhidmatan perubatan tempatan. Ini penting kerana kalau tidak, bukan sahaja rugi dalam aspek kewangan, tapi kita akan kehilangan doktor-doktor pakar ini ke negara lain. Dan saya rasa amat penting kerana memang sudah, saya tak tahu, tidak tahu berapa yang sudah meninggal dunia. Mungkin ada angka-angka oleh Yang Berhormat Menteri Kesihatan. Tetapi haruslah kita segerakan tanpa membuang masa supaya mereka boleh dapat perkhidmatan yang terbaik sekali. Sekali lagi, saya menyokong pindahan ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Bahagian berikut saya silakan Yang Berhormat Kuala Langat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Timbalan Yang Dipertua kerana memberikan peluang kepada saya untuk turut berbahas dalam RUU pindaan Akta Perubatan 1971. Pertamanya saya ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih kepada KKM. Saya kira dengan usaha kaki tangan mereka bertungkus lumus untuk menyediakan satu rang undang-undang yang dibentangkan pada hari ini. Dan saya juga mengucapkan terima kasih kepada KKM yang menyediakan perkhidmatan hospital untuk menjadi penyedia latihan kepakaran dalam negara kita. Dan saya juga mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih kepada IPT-IPT ya, di negara kita yang telah menjalankan program-program latihan kepakaran sehingga pada hari ini. Juga kepada pakar-pakar yang ada di dalam negara kita, yang terutamanya yang berkhidmat di hospital-hospital KKM, yang mana mereka ini ya, telah dilatih, tak kiralah mereka ini keluaran daripada kepakaran institusi manapun, mereka telah terlibat di dalam melatih pelatih-pelatih pakar kita selama ini untuk menjadi pakar-pakar di dalam negara kita. Saya kira seperti mana yang disebutkan oleh Yang Berhormat Menteri Kesihatan bahawa isunya adalah apabila berlaku pindaan Akta Perubatan 71 pada 2012 yang dikuasakan pada 2017, yang mana saya kira isu ini bermula dan ianya cukup besar apabila pada 21 hari Disember 2023 Majlis Perubatan Malaysia mengesahkan kelayakan FRCS Edinburgh Cardiothoracic Surgery tidak diiktiraf sehingga tidak memungkinkan pelatih-pelatih pakar kita yang telah lulus dari dalam latihan kepakaran mereka ini tidak dapat disenaraikan dalam NSR. Dan saya melihat adalah isu yang besar adalah disebabkan oleh ketidakpatuhan, tidak mengikuti melalui program-program yang diterapkan sebagai high education provider, dan juga tidak kepakaran yang ada itu, tidak kelayakan itu tidak disenaraikan di dalam senarai kepakaran yang diiktiraf. Dalam RUU pindaan ini, saya ingin mengambil beberapa perkara untuk saya bahaskan di sini. Pertamanya adalah berkaitan dengan kuasa. Saya kira kuasa ini dipusatkan kepada satu badan, iaitu Majlis Perubatan Malaysia ataupun Malaysia Medical Council, MMC. Kuasa pengiktirafan kelayakan pindaan digugurkan 42H yang memberikan kuasa pengiktirafan dan pengakreditasi kelayakan perubatan berdasarkan kepada sur jawatankuasa tindakan bersama yang ditubuhkan di bawah Akta Agensi Kelayakan Malaysia 2007 Akta 679 bagi tujuan pendaftaran, dan diganti dengan H mengiktiraf kelayakan bagi pendaftaran pengamal perubatan di bawah akta ini. Ini bermakna MMC diberikan kuasa menjalankan pengiktiraf kelayakan tanpa merujuk kepada Akta MQA. Kedua, kuasa pengiktirafan itu si latihan. Apabila tarifan kelayakan pakar yang diiktiraf digugurkan, kuasa pengiktirafan institusi hanya dilakukan oleh MMC seperti yang dicadangkan pada Seksyen 14, Perenggan 14(2A)(A). Ini bermakna pengiktirafan institusi pendidikan latihan beralih kepada Kementerian Pengajian Tinggi kepada MMC. Ini adalah satu perubahan besar, perubahan dasar yang besar dalam pengajian tinggi dan mungkin akan melibatkan profesion lain. Adakah KPT sudah mengkaji impak pindaan ini ke atas program profesional yang lain? Kemudian berkaitan dengan si kuasa melulus program, apabila taksiran latihan kepakaran ditambah, kuasa meluluskan program latihan dilakukan oleh MC seperti yang diertikan suatu latihan kepakaran yang disebut dalam Seksyen 14(B)(A). Yang Mohd,
Sini. Saya tinggal satu minit. Nanti Yang Berhormat boleh bahas. Sikit, ya? Saya melihat bahawa pindaan ini bermakna MMC diberi kuasa untuk mengiktiraf institusi dan meluluskan program latihan dan mengiktiraf kelayakan. Ini bermakna tiada check and balance dari segi kebebasan menjamin kualiti kerana majlis yang sama melaksanakan semua proses. Ini berbeza dengan proses yang dilalui oleh institusi pengajian tempatan yang memperoleh kelulusan menjalankan program daripada Kementerian Pendidikan Tinggi dan menjamin kualiti daripada MQA. Ini adalah proses yang menjamin keutuhan sistem kualiti yang diamalkan di peringkat antarabangsa. Yang Mohd, memberi kuasa hanya kepada satu badan iaitu MMC akan membuka ruang kepada salah guna kuasa. Jika hari ini diluluskan, kita akan mendedahkan kualiti sistem kesihatan kepada risiko reputasi yang akan menjejaskan imej negara di peringkat antarabangsa. Kesan yang paling penting adalah kesan medical tourism. Ya, Mohd, nak minta penjelasan pasal poin nombor satu pasal MQA tu. Boleh tak? Minta pandangan saja. Satu soalan saja. Tak apa, Sik. Bolehlah, satu ayat, ada, speaker. Ada berapa minit lagi, Sik? Ini floor yang berhormat. Kalau diberikan masa yang agak... Terpulang pada yang berhormat, saya... Satu soalan saja. Senang. Senang. Yang Mohd, saya nak minta penjelasan Yang Mohd. Tadi disebutkan poin pertama tadi, Yang Mohd merujuk kepada MQA berkenaan dengan punca kuasa MQA ada dan KKM tak ada sebagai healthcare provider. Tapi adakah Yang Mohd sedar dan tahu bahawasanya bahagian perkara 3 bahagian 2 dalam Akta MQA sendiri menyatakan secara sangat jelasnya bahawasanya kelayakan atau professional qualification MQA tak terpakai. Jadi apakah pandangan Yang Mohd berkenaan dengan specifically perkara 3 bahagian 2 Akta MQA? Terima kasih. Saya faham, saya ingat ramai yang faham. Sebab itu ini yang antara jadi pertikaian sehinggalah KKM merujuk kepada AGC untuk mendapatkan tarif yang sebenarnya, dan saya kira inilah jalan penyelesaian yang di itulah pasal nanti, saya nak tanya Mohd, adakah Yang Mohd sokong kerana perkara ini menyelesaikan kemudian itu. Orang yang berhak untuk didaftarkan sebagai pakar, saya suka terus mengambil perkara di sini. Pindahan ini memperkenalkan jadual keempat dan kelima 14D yang tidak wujud, yang tidak pernah wujud dalam Akta Pindaan 2012. Kelayakan yang terkandung jika jadual hendak diluluskan mestilah melalui proses pengiktirafan oleh MMC dahulu. Bagaimanakah Yang Mohd, bukan tak wujud, dia ada lepas tu dipadam. Duduklah. Apa ni? Adakah ia juga mengandungi kelayakan yang diragui? Kedua-dua jadual ini hendaklah dibentangkan dan dibahaskan dahulu sebelum kita menerima pindaan ini. Kemasukan kelayakan yang diragui akan mencemar kesucian jadual kelayakan dan tidak dipercayai oleh orang ramai. Berkaitan dengan pindaan yang menerima latihan yang disediakan di luar negara, kita mesti pastikan latihan dan kelayakan yang diberi diterima untuk didaftarkan di negara asal oleh pakar. Syarat ini mesti dimasukkan di dalam 3B. Tentang kuasa menteri dalam 14B-4, kedua-dua jadual patut dikaji dan jika perlu dipinda sekurang-kurangnya tempoh setiap lima tahun. Ini akan memastikan kelayakan yang dimasukkan adalah yang terkini dari segi pengiktirafan sama ada di dalam ataupun di luar negara. Contohnya bagi pakaran surgery selepas 2020, hanya intercollege examination diterima. Jika kita tidak mengkaji daripada masa ke semasa, kita akan memenuhi jadual dan kelayakan yang sudah lapuk. Kita mahu MMC buat kajian ini, menteri tidak perlu. Saya kira kuasa yang diberikan kepada menteri itu sangat besar dan saya suka saya ingin mencadangkan dalam kurungan 4 itu menteri boleh daripada semasa ke semasa dengan syur majlis membuat tambahan kepada memotong dan meminda jadual keempat dan jadual kelima melalui perintah yang disiarkan dalam warta. Saya juga mengambil sini juga mencadangkan agar berkaitan 15 dengan... 15 saat lagi. 15 saat lagi. Saya dah bagi 3 minit lebih. Okey, saya mencadangkan beberapa cadangan di sini. Antaranya adalah cadangan 4 kursus yang tidak diiktiraf boleh diselesaikan dengan menyerapkan mereka ke program kepakaran tempatan, pemindahan kredit dan juga pengecualian dan appeal. Yang mana ini dibenarkan melalui section
74 Akta MQA. Dan saya melihat juga dengan apa yang berlaku di negara kita hari ini, kita hanya ada satu sahaja di institusi tempatan, iaitu di UiTM yang menjalankan program latihan kepakaran kadu torasik. Yang mereka ini sudah mendapat akreditasi sementara, dan saya mengharapkan yang ini tidak masuk dalam jadual. Kalau boleh, saya faham boleh dibincangkan di peringkat MMC dan di... Duduk Yang Berhormat. Saya dah bagi banyak masa dah tu. Berikut, saya mempersilakan Yang Berhormat Ibu Timur. Terima kasih, Timbalan Speaker. Mohonlah jangan kacau kat sana. Angka yang akan saya bawa menjadi asas kepada penghujahan saya. Daripada HRPB, Hospital Raja Permaisuri Bainun, pada tahun 2023 yang dirujuk oleh HRPB kepada IJM pada tahun 2023, 58 pesakit. Kepada Hospital Pulau Pinang tahun yang sama ada 89 orang. Kepada UMMC pada tahun 2023 tak banyak sebab semua ni self paid, dia bayar sendiri, 19 orang. Kepada Sedang jumlah pesakit hanya 30 orang. Setakat semalam latest di Serdang, inpatient waiting list dengan izin adalah seramai 51 orang. Yang mungkin pada dalam 50 lebih itu adanya yang datang daripada dirujuk daripada HRPB Ipoh. Elective procedure waiting list sekarang setakat semalam 779 orang. Latest waiting list kat Hospital Pulau Pinang, 1,400 patient tengah menunggu untuk dibedahkan dalam bidang kardiotorasik. Perlu disebut di sini, dirakamkan di sini, kadar mortality setiap minggu di HPP Hospital Pulau Pinang dan juga Sedang, dan betulkan saya sekiranya tak betul, adalah 1.5. Maksudnya, ada di kalangan pesakit yang duk tunggu nak dibedahkan, tunggu tak sampai tarikh bedah, dah kembali ke pencipta. Inilah masalah yang dihadapi oleh Hospital Raja Permaisuri Bainun di Ipoh, atau pesakit orang di sekeliling daerah Kinta atau Ipoh atau Perak secara amnya. Saya diserang sebab sebenarnya apa yang disebutkan oleh Bagan tadi, benda ni gegar parlimen sejak bulan 3. Sebenarnya pada tanggal 29 Februari pun telah saya bawa isu ini ke hadapan ahli-ahli Yang Berhormat. Dan juga pada waktu yang sama dalam soalan itu, Yang Berhormat Menteri juga jawab secara bernas. Statistik yang mengkagumkan dan menakutkan yang saya sebut tadi, tanpa sebarang kritikan kepada KKM dan pakar-pakar bedah dan juga frontliners kita. Saya nak ucapkan tahniah dan syabas atas kehebatan frontliners kita, tetapi bila tak cukupnya pakar bedah, bila tak cukupnya cardiothoracic services specialist centernya, itulah yang jadi. Mana maunya bila orang yang memang tak mampu, tak punya keupayaan perawangan, nak travel ke Kuala Lumpur, ke Sedang, nak travel ke Pulau Pinang, ambil cuti lagi. Mana maunya? Tak, bukan tak sio, tak mampu, tak kuasa. Jadi di sinilah apabila adanya pihak-pihak yang menyerang, mengkritik sesiapa yang menyokong pindaan ini supaya kita boleh percepatkan, menambah bilangan. Orang-orang Malaysia, doktor-doktor Malaysia, bakal pakar-pakar bedah Malaysia yang telah melalui ujian peperiksaan, latihan, ujian sekali lagi, yang layak, betul-betul layak dalam melalui cara dan latihan, program latihan yang telah menghasilkan pakar-pakar bedah puluhan tahun ni, tiba-tiba kata nak main sentimen, sini sana kata bahaya. Sini sana kata tiba-tibanya yang telah latih puluhan tahun, puluhan pakar bedah kata tak selamat. Tang mana
tuduhan dan tawan dan tomahan tak selamat itu. Kalau nak kata tak selamat, kena ada angka. Kena ada fakta, kena ada statistik kata berbandingan dulu latihan ini menghasilkan kebahayaan atau mortality rate yang meningkat. Tak ada. Dia hanya main hantam kata-kata bahaya. Lepas tu kata, siap dengan kata, it is not easy to become a surgeon. Siapa tak tahu? Bila tak cukupnya surgeon, when it is not easy to be a surgeon, you do not make it even more difficult when you need more surgeons. Betul, Yang Mohamad Menteri? Jadi, saya ini bukan nak gertak, bukan nak ugut. Tetapi sesiapa yang menghalang pindaan undang-undang ini, pindaan undang-undang ini yang bakal menyelamatkan lagi lebih ramai orang rakyat Malaysia yang perlukan pembedahan. Siapa yang sekat kelayakan yang perlu diberi kepada mereka yang dah habis kelayakan, mereka sedang membunuh orang Ipoh, orang Perak yang perlukan pembedahan. Setuju tak setuju? Tak setuju maka nak bunuh orang Ipoh lah. Jadi masa dah boleh. Dah tak cukup. Boleh. Ayat yang last. Boleh ke? Ayat yang last. Anak nak okey boleh. Boleh speaker bagi sikit tambahan. Boleh. Sila. Okey, terima kasih. Saya nak tanya Ipin Timur. Dengan kelulusan kalau dijangka ni bila agak-agaknya kita boleh daftarkan mereka ini dalam NSR. Hari ini kita lihat kita dah luluskan sebagai contoh. Akta kawalan merokok demi kesihatan awam. Sampai hari ini pun saya dengar-dengar bulan 8 nanti. Bermakna 8 bulan. Pengalaman kita kita luluskan pindah akta 2012, 2017 baru kita pindah. Saya khawatir mereka ini terus menjadi mangsa kita tidak daftarkan sebab kuat pengasuhan itu akan lewat. Sebab itu saya mencadangkan di bawah MQA ke Seksyen 74 itu dengan membuat kredit transfer, itu lagi memudahkan. Mungkin tak sampai 5 bulan, 6 bulan mereka boleh didaftarkan. Terima kasih. Yang Berhormat Ipoh Timur. Saya terima kasih atas keprihatinan Yang Berhormat Kuala Langat, bukan Ulu Langat, Kuala Langat. Saya setuju. Saya pun nak secepat sepantas mungkin kita melayakkan, menggazetkan mereka. Sebab sekarang ni kita ada 14. Pada ketika ini ada 14 orang pakar bedah kardiotorasik di Malaysia. Betul ya Menteri? 14 orang, 3 orang daripada 14 tu kontrak. Seorang lagi satgi nak mungkin nak letak jawatan ke, dia kontrak tu bila-bila boleh letak jawatan, bila-bila boleh tak sambung kontrak. Yang ada seorang lagi mungkin satgi nak letak jawatan. Maka mungkin pada hujung tahun ni kita hanya baki tinggalnya 10 orang. Tapi kalau kita percepatkan proses ini dengan komitmen yang telah disebut, ditunjukkan, diajukan, diserlahkan oleh Yang Berhormat Menteri kita yang rajin bekerja, mungkin pada hujung tahun ini tak turun daripada 14, kita akan gazet pada tahun ini sekarang juga, kita hilang seorang pergi ke UK, ada 3 orang yang pada tahun ini boleh juga kita melayakkan. Jadi bukan tak boleh. Saya rasa saya yakin boleh. Tapi keyakinan itu harus datangnya daripada Yang Mohamad Menteri pada ketika Menteri sendiri menggulung nanti. Jadi dengan itunya, tak salah kita main takut-takut, tak salah kita main kata tak bolehlah, tak akan bolehlah, khawatirlah. Kita bagi keyakinan kepada KKM, kita beri keyakinan kepada Yang Mohamad Menteri, kita sebagai wakil rakyat dalam Dewan Yang Mulia ini luluskan undang-undang ini supaya kita boleh percepatkan, segerakan pindaan yang perlu untuk melayakkan lebih ramai pakar bedah untuk menyelamatkan nyawa rakyat Ipoh dan Perak dan Malaysia. Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih Yang Berhormat Ipoh Timur yang begitu semangat. Berikut saya mempersilakan Yang Berhormat Kuala Nerus. Dah lewat-lewat gelap-gelap macam-macam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Alhamdulillah, terima kasih Datuk Jembalan Yang Dipertua, kerana lewat hari petang ini masih berpeluang kepada Kuala Nerus untuk terus serta dalam pembahasan undang-undang perubatan pindaan 2024 ini. Yang Berhormat Jembalan Yang Dipertua, program Parallel Pathway yang telah bermula pada tahun 2014 telah didasarkan oleh Memorandum of Understanding, MOU, dengan izin
di antara Akademik Luar Negara dengan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dan Pertubuhan Pakar Perubatan Tempatan. Namun, parallel pathway ini tidak sepenuhnya mengikut tata kelola dan undang-undang Malaysia yang diperlukan. Walhal, pematuhan undang-undang sedia ada yang digazetkan adalah untuk memastikan semua program pendidikan perubatan sama ada dalam negara atau luar negara terjamin kualitinya serta pakar-pakar perubatan yang dihasilkan berwibawa serta orang kompeten dan dijamin selamat. Ketidakpatuhan program Parallel Pathway kepada Akta Perubatan 1971 Pilihan 2012 yang mana merupakan satu akta yang wajib dipatuhi oleh KKM adalah seperti berikut. Pertama, mengendalikan program kepakaran walaupun KKM bukan pemberi pendidikan tinggi atau Higher Education Provider, HEP dengan izin, dengan memberi tugasan latihan kepakaran kepada persatuan, akademi dan badan yang bukan HEP seperti Malaysian Association for Thoracic and Cardiovascular, MATS, CVS, Malaysian Urological Association dengan izin dan Akademi Perubatan Malaysia yang mana telah melanggar Seksyen 2 Akta Perubatan Pindaan 2012 dan Seksyen 2 Akta Agensi Kelayakan Malaysia Akta MQA. Yang kedua, menjalankan program kepakaran tanpa mematuhi Seksyen 4A-2-H Akta Perubatan 1971 iaitu tidak melalui proses pengiktirafan program oleh Majlis Perubatan Malaysia MMC berdasarkan rekomendasi Jabatan Kuasa Teknikal Bersama yang telah ditubuhkan mengikut Akta MQA 2007. Malah program Parallel Pathway dengan kelayakan luar negara ini tidak memenuhi syarat yang membolehkan pemegang kelayakan diiktiraf sebagai pakar oleh Majlis Perubatan Negara Asal. Timbalan Yang di-Pertua, bagi menjustifikasikan pindaan akta tersebut, KKM telah membuat interpretasi bahawa latihan perubatan yang dijalankan di bawah program Parallel Pathway dan juga program Sarjana Kepakaran Tempatan yang menggunakan fasiliti KKM sebagai pusat latihan adalah tidak teratur sekaligus tidak memenuhi Seksyen 14B Akta Perubatan 1971 Pindaan 2012 disilang dengan MQA Akta 679. Bagi saya, interpretasi ini adalah kurang tepat kerana Akta 679 Akta MQA bagi pemberi pendidikan tinggi HEP adalah physical provider dengan izin yang boleh mempunyai beberapa tempat latihan. Dia boleh melantik tempat latihan kepakaran yang memenuhi akreditasi. Tidak wujud isu dengan pengiktirafan kelayakan yang diberikan oleh MQA sebelum ini sebagai program kepakaran tempatan yang menggunakan fasiliti KKM kerana mereka mengikut lunas undang-undang yang telah digazetkan. Yang Berhormat, boleh sepatutnya minta penjelasan sikit. Tapi program perlepasan berhasrat memenuhi proses akreditasi. Sebab okeylah. Mungkin saya guna perintah tetap 36 peraturan mesyuarat 32. Betul lah bahas ni. Apalah 12 akan diterima sebagai tempat letak kepakaran yang diiktiraf. Yang Berhormat, 36-12 Yang Berhormat. Yang Berhormat, saya overrule guna 37-2 duduk. Terima kasih. Untuk maklumat Tuan Pengerusi, panel penilai akreditasi ialah panel yang bebas yang dilantik oleh MQA berdasarkan pencalonan oleh Jawatan Kuasa Pendidikan Perubatan MMC yang terdiri dari kalangan ahli-ahli panel yang pakar dalam bidang dan paling penting bukan dari institusi yang dinilai. Laporan panel ini akan dibawa ke Jawatan Kuasa Teknikal Bersama bagi pengesahan dan keperluan akreditasi. Ini bermakna tiada keperluan pindaan akta selagi mana proses akreditasi teruskan dan tiada sebarang ketidakaturan oleh program kepakaran tempatan kerana sentiasa melalui proses akreditasi secara berkala. Timbalan Yang di-Pertua, saya khuatir dengan pindah akta yang dicadangkan iaitu saving clause dengan izin bagi mereka yang lulus program Parallel Pathway untuk terus dimasukkan ke dalam daftar pakar kebangsaan NSR. Pakar yang telah didaftarkan di bawah NSR nanti boleh bertugas di mana-mana hospital tanpa pemantauan. Oleh itu, kemasukan terus mereka yang lulus sebagai Parallel Pathway tanpa melalui proses latihan yang mencukupi dan matang dalam NSR seolah-olah memberi kuasa merawat pesakit tanpa pantauan kepada mereka yang belum pakar dan ini boleh memudaratkan pesakit serta akhirnya akan menambah beban KKM.
Oleh itu, saya berpandangan pindaan Akta 50 perlu ditangguhkan terlebih dahulu sehingga kajian terpinci dapat dijalankan supaya semua doktor yang telah lulus program parallel pathway dan yang sedang mengikuti program ini dapat didaftarkan dalam daftar pangkat kebangsaan tanpa perlu pindaan Akta 50. Datuk Timbalan yang dipertua, ingin saya tegaskan sekali lagi bahawa penolakan terhadap pindaan Akta 50 ini bukan bertujuan untuk menyekat KKM daripada melahirkan lebih ramai pakar-pakar perubatan di negara kita. Namun, kita tidak mahu oleh sebab desakan ingin mengeluarkan kualiti pakar yang lebih ramai, maka kita berkompromi dengan kualiti dan kompetensi mereka yang akhirnya dibimbangi merisikokan keselamatan pesakit-pesakit yang dirawat. Kemulu ini tidak akan berlaku jika setiap agensi kerajaan seperti Kementerian Pendidikan Tinggi KPT, MQA dan Universiti, KKM dan Persatuan, Kolej Pakar serta Akademi Perubatan memainkan peranan hakiki masing-masing. KPT sebagai pemberi pendidikan tinggi atau higher education provider dengan izin, dan KKM dengan pemberi khidmatan kesihatan atau health provider dengan izin. Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih Yang Berhormat Kulan Ros. Saya akan memanggil Yang Berhormat Pulai selepas itu ada usul. Ya, sekarang Yang Berhormat Pulai, silakan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Timbalan Speaker. Saya ucapkan terima kasih diberi ruang ini. Dan saya didatangi oleh ramai daripada NGO, daripada universiti di luar sana yang menyatakan pandangan-pandangan mereka untuk melihat bahawa saya kira mereka juga satu niat yang sama untuk melihat bahawa kita dapat memberikan perkhidmatan di hospital kita pada tahap yang sangat berkualiti. Walaupun pandangan-pandangan itu berbeza, tapi saya kira niatnya adalah satu untuk memastikan bahawa kita memberikan perkhidmatan di hospital kita yang terbaik. Jadi pindaan yang dibentang dan dibahas ini tujuannya adalah untuk menyelesaikan isu-isu yang berbangkit daripada program kepakaran sarjana dalam laluan parallel pathway, dan objektif adalah untuk meningkatkan jumlah pakar perubatan seiring dengan kualiti mereka. Nisbah penduduk Malaysia dengan pakar perubatan ini adalah 10,004. Jumlahnya adalah lebih rendah berbanding dengan purata pertumbuhan kerjasama ekonomi dan pembangunan OECD iaitu 10,014.3. Jika dilihat daripada jumlah pesakit kardiotorasik dalam waiting list ni ada 1,500 di hospital awam. Angka ini angka sangat besar seperti mana yang disebut tadi, ya, dan membimbangkan. Malah akan lagi membimbangkan jika pindaan RU ini tidak dibuat dengan segera. Saya lagi dimaklumkan bahawa pakar-pakar kita ini mereka sering dimarahi oleh pesakit-pesakit atau keluarga mereka kerana kita tak dapat memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada pesakit-pesakit jantung ini. Ada yang kena marah bila dah meninggal, barulah kita dapat menghubungi keluarga mereka ini. Jadi ini ialah yang menyebabkan kita perlukan apa nama jumlah pakar ini yang lebih ramai lagi dalam negara kita ini. Seperti mana yang sebut oleh Menteri, kita ada dua latihan kepakaran ini. Yang pertama laluan daripada sarjana, yang kedua daripada parallel pathway ini. Laluan sarjana ini ada 120 program latihan yang dilaksanakan oleh 9 institusi. Yang parallel pathway ini ada 14 bidang dengan melibatkan 17 universiti di luar negara. Bermaksud sebenarnya di dalam negara kita ini sudah ada doktor-doktor pakar yang telah melalui laluan parallel pathway dan terbukti mereka ini berkemampuan melaksanakan tugas dan fungsi mereka. Betul. Ya. Dan menyelamatkan nyawa rakyat kita. Ya. Dan juga mereka sebenarnya mendapat penajaan daripada kerajaan untuk mereka belajar melalui laluan pathway ini, ya, parallel pathway ini, ya. Tetapi di mana disebut oleh Menteri,
adanya ketidakteraturan dalam perkara ini. Bila ada ketidakteraturan, sebagai kerajaan tanggungjawabnya adalah membetulkan keadaan itu. Ya, membetulkan apa yang tidak teratur itu, ya. Yang disebut kepada kita adalah isu standard itu. Ada dua standard yang berbeza, di mana di peringkat sarjana di universiti ini diuruskan ataupun kelayakan itu diuruskan oleh MQA. Tetapi Parallel Pathway ini seperti mana disebut oleh MQA tidak memerlukan syarat kelayakan daripada mereka. Tapi bagaimana pula kita nak kedua-duanya ini dalam standard yang sama? Kita tak maulah. Maknanya ada dua standard yang berbeza, langsung ia menjadi satu masalah pula kepada standard apa nama pakar-pakar dalam negara kita ini. Maka di situ ruangnya diambil oleh MMC ini, dan MMC pun mendapatkan quality standard ini juga daripada MQA. Ya, maknanya ianya melalui proses quality, ya, tetapi yang juga diberikan ruang dan dijelaskan oleh menteri, di situ ada kesetaraan yang dilaksanakan, iaitu dalam tempoh 6 bulan pewartaan itu adalah satu proses untuk mengikut standard yang sama daripada dua-dua ini, ya. Kita tak maulah pula nanti ada satu yang tinggi standardnya, satu lagi rendah, ya. Jadi kesetaraan itu akan dilaksanakan melalui pewartaan ini, ya. Jadi saya kira, ya, memang ada berbagai-bagai pendapat dalam perkara ini, tetapi kita kena memikirkan bahawa kelompok ataupun laluan Parallel Pathway ini telah banyak membantu kita untuk mengurangkan beban ataupun memberikan perkhidmatan kepada rakyat kita. Takkanlah kita nak biarkan mereka ini tanpa hala tuju. Ya, sedangkan mereka boleh membantu rakyat dalam negara kita, tetapi takkanlah kita nak biarkan ia begitu saja. Ya. Jadi kita sebagai kerajaan mesti mencari jalan untuk memastikan mereka juga boleh berkhidmat seperti mana yang lain. Ya, saya rasa itu saja. Sekian. Mulai menyokong. Yang Berhormat Menteri. Tuan-tuan Dipertua, mengikut Peraturan Mesyuarat 12-1, tanpa menghiraukan usul terdahulu, saya mohon mencadangkan bahawa mesyuarat pada hari ini ditangguhkan sekarang, dan selepas itu majlis mesyuarat akan ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Rabu 17 April 2024. Ahli yang menyokong. Saya mohon menyokong. Ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis untuk diputuskan. Masalahnya ialah usul seperti yang dikemukakan tadi hendaklah disetujukan. Ahli-ahli yang bersetuju katakan bersetuju. Yang tidak bersetuju katakan tidak. Lebih suara bersetuju, usul disetujukan. Baik yang berhormat, sebelum saya menangguhkan mesyuarat ini, ada pengumuman. Senarai-senarai pembahas untuk esok sebelum menteri menjawab adalah sebagaimana yang saya akan nyatakan di sini. Pembahas yang akan mula besok adalah yang berhormat kapal, yang berhormat jelutong, yang berhormat tumpat, yang berhormat bentong, yang berhormat kanga, yang berhormat betong, yang berhormat stiu, yang berhormat batu pahat, yang berhormat permatang pauh, yang berhormat bandar kucing, yang berhormat kubang pasu, yang berhormat kelang, yang berhormat arau, yang berhormat seputih, dan akhirnya yang berhormat tuaran sebelum menteri menjawab. Dengan sedemikian, saya tangguh majlis pada masa malam ini. Esok.